السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين <applause> سيدنا ومولانا محمد المبعوث رحمه للعالمين وعلى اله واصحابه اجمعين والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله والسمع والطاعة لعلكم ترحمون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم <applause> berkata syarih ayat itu asyik Abu Mu'ti Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala fa'idatun ini suatu fa'idah dalam faedah ini nak menyatakan hubung kait ta'alu irada dengan katanya bermula ta'aluk iradat itu mengikut ia akan ta'aluk ilmu tapi mengikut pada ta'aqul jawab tiada yani tiada mengikut akannya pada kharij kharij panggil waqi' bagi atau nafsil amri pada kharij atau pada waqi' atau pada nafsil amri maksudnya <coughs> ya yakni ta'alu irada itu mengikut akan ta'alu ilmu mengikut pada kira-kira akal jua. Tiada mengikut ia ta'aluk irada akalnya akan ta'aluk ilmu. Tiada ta, tiada mengikut pada diri perkara. Wakil tadi. Sebab kerana bahawasa kedua-duanya yang ni ta'aluk irada dan ta'aluk ilmu itu yang qadim keduanya dengan makna apa makna kata mengikut pada ta'akul jua dengan makna bahawa seakau dapat erti pada mula-mula akan ta'aluk ilmunya ta'ala kemudian akau erti akan ta'aluk iradaknya yakni bahawasanya bahawasanya Engkau tiada terima pada akal engkau Bahawa menentu ia Allah Ta'ala dengan irada Menentu akal sesuatu yang sesuatu daripada mungkin Engkau tidak terima Malaikan barang yang telah tahu ia Ta'ala Akal dia tahu dengan ilmunya pada sedia kalau ha, Apa nak menyata di sini? Ah ha, nah tu cara bahasa kitab. Jadi kita i'tikad bahawa semua perkara itu tak akan berlaku jika Allah tidak melakukan. Ya, kan, kita maklum dalam akidah. Berlaku, perkara tidak akan jadi kalau Allah tidak menjadikan. Itu akidah kita kan. Dan juga perkara itu tidak berlaku jika Allah tidak melakukan. Maka melaku, menjadi, mengada, itu dipanggilkan dalam istilah Usuluddin, panggil ta'aluk kudrat. Nah, kita intikannya, semua perkara tak akan berlaku. Ataupun tak akan jadi. Tak boleh ada Sekiranya kalau Allah tidak melakukan Tak boleh berlaku sendiri Kalau Allah tidak menjadikan Tak boleh jadi sendiri Kalau Allah tidak mengadakan Tak boleh ada sendiri ha, Maka kita ambil perkataan Menjadi atau mengada Atau melaku Tiga sebut tadi Ialah ibarat daripada kata Ta'aluk Kudrak yang tanjizi hadih Dalam istilah ilmu usul panggil Kemudian Tepatnya kita nak berbicara lagi Allah tidak melaku atau menjadi Sekiranya kalau ia tidak menentukan Dia tidak melaku Barah dia tidak menentukan berlaku ha, Maka menentu itu Ibarat daripada ta'aluk iradat yang tanjizi qadim. Maknanya Allah menentu sedia. Kamu dia. Satu lagi Allah tidak menentukan malaikat barang hak dia telah tahu sedia. itu kata ta'aluk ilmu. Tepat nak bicaranya menentu dan tahu. ha, sini tepat nak kata bermula saat ni tu. Tahu itu ialah ibarat daripada ta'aluk ilmu. Kita dah lalui, dah kita kita menyata dah. Semalam kita dah lalui. Kalau di soal, Allah tahu itu bila? Cuba kita jawab. Ha? Tak nyata? Sedia kalau. itulah panggil ta'aluk tanjizi qadim. Dalam istilah panggil. Allah tahu sedia. Ha, tahu itulah, tahu akan sesuatu, tahu itu sedia. Ibarat daripada ta'aluk dan jizi qadim bagi ilmu. Kemudian menentu, menentu pun sedia. Apa menentu? Sedia. Itulah diibaratkan dengan kata ta'aluk irada yang tan jizi qadim juga. Kemudian di sini dia kata, ta'aluk irada itu mengikut akan ta'aluk ilmu dengan makna menentu itu mengikut akan tahu ha menentu itu mengikut akan tahu jadi bila kita faham daripada ibarat menentu itu ikut akan tahu memberi paham kata tahu dulu baru menentu. Ha dah. Zuhir, Zuhir, cakap panggil. Mana tidak akan menentu kalau barang itu tak tahu. Mana nak menentukan sesuatu terhenti di atas tahu. Maka dengan cara zuhirnya ta'luq irada itu mengikut akan ta'luq ilmu. Nah, menentu itu mengikut akan tahu memberi faham bahawa tahu dahulu menentu kemudian apabila memberi faham kata tahu dahulu menentu kemudian jadi berlawanan dengan kata menentu tu sedia takluk irada tanjizi qadim takluk ilmu pun tanjizi qadim sedangkan kata ta'lu irada mengikut ta'lu ilmu memberi faham kata ilmu tahu dahulu daripada menentu walham menentu pun sedia tahu pun sedia lalu itulah ulama kata ini satu faedah kena ingat ta'luka iradah mengikut akal ta'luka ilmu pada ta'aqul juwa ha itu tepat nak jaga ha kita ulunlah ibarat sekali lagi ha, dia kata <coughs> ha, bermula ta'luka iradah itu mengikut ia aka ta'luka ilmu pada ta'akul juwa tiada yang tiada mengikut ia akhirnya pada khari pas kita takri yakni mengikut pada kira-kira akal jua pada pengertian akal jua tiada mengikut ia takluk irada akhirnya akhir takluk ilmu pada diri perkara wakil tidak sebab apa kata tidak hanya pada kira akal saja ila <coughs> kerana bahawasa kedua-duanya ta'luk ta iradat dan ta'luk ta ilmu itu yang qadim keduanya yang sedia Tuhan tahu sedia dan menentunya pun sedia bila sedia mana boleh disifatkan dengan dulu dan kemudian nah Tiba-tiba dikatakan takluk iradat mengikut takluk ilmu memberi faham kata il, takluk ilmu dulu takluk iradat kemudian. Lalu tu kata ta'aluk pada ta'akul juwa. Tiada pada khari. Ha, ah, huraian. Dengan makna. Bahawa seangkau. Dapat erti. erti tu erti dengan apa? Dengan akal kan? Tu panggil ta'akul. Kalau dapat lihat. Dengan mata kepala. Dapat dengar. Dengan telinga... Ah, ha, Allah Ta'ala ada gitu dah. Dapat dengar dengan telinga ia bersifat dengan sama dapat melihat akan warna dengan mata ia bersifat dengan basar dapat erti dengan akal atau panggil ta'akul at jadi makna kata akal kita dengan makna bahawa seakau dapat erti pada mula-mula akan ta'aluk ilmunya ta'ala kemudian akau erti akan ta'aluk iradahnya yakni bahwasanya engkau tiada terima pada akal engkau bahawa menentu ia Allah Taala dengan irada akan sesuatu ni sesuatu daripada mungkin tak terima malaikan barang yang daripada sesuatu itu yang telah tahu ia Taala akan dia dengan ilmu Allah tidak menentukan akal tak terima kata Allah menentu bagi dia tak tahu semua hak dia menentu tu barang hak dia telah tahu. Kalau tu pada kira-kira akak, orang yang kata takluk irada itu mengikut akan takluk ilmu. Ni setengah ibarat ibarat gitu. Setengah ulama dia ibarat kata ana takluk irada atas muafakat bagi takluk ilmu. Ha tu tak ada muafakat dah dulu ke dia lah. Dengan makna Allah tahu begitu ia menentu begitu. Tidak kata tahu begitu menentu lagu lain. Tidak. Ha, nah. nah maka daripada sini lah apabila kita mengaji dalam akidah. Ini nak mengaji cara akidah untuk kita nak pegang aktikah. We jadi sah. We kena dengan akidah al-sunnah jamaah. Bila kita akidah kita pegang sah bagaimana huraian tadi. Tepat nak lahirnya. Nak tubik natijah daripada mengaji ilmu daerah... Supaya zauki kita tu siapa? redolah kita dengan segala apa yang ditentu oleh Allah. Putih hitam, mereka panggil. Ha. Kadang kita duk fikir-fikir nak buat rancangan, begian, begian, begian. Sampai masa, gagal. Gagal ni kita jangan duka cita. Kembali kepada Allah. Inna lillah. Wa inna ilaihi um. Kita akidah kita dah. Bolehkah nak berlaku sendiri Allah tidak melaku tadi? Tidak. Hanya berlaku dengan Allah yang melaku. Allah melaku ke hak dia tidak menentu? Tidak. Hak dia melaku ialah hak dia menentu. Dia menentu ke barang hak dia tak tahu? Tidak. Ha, semua dia tahu. Ha. Bagi lagi itu, kudera irada ilmu. Sabit dalam usul ini dia susul dalam bilangnya kudera irada ilmu. Tilik kepada alam ini jadi sebab Allah yang menjadi. Alam ini termasuk kita sendiri ada. Sebab Allah mengada. Maka Allah yang mengada kita terima Kau kalau tak sifat dengan kudrat dengan bahawa lemah? Tak terima. Mati yang menjadi itu bersifat dengan kudrat. Lahirnya kuasa. Maka dia ada kudrat kalau tidak bersifat dengan iradah. Nyanyok. Nyanyok mana boleh nak menentukan. Ha, nah, kita tak terima nyanyok. Berarti Allah wajib sifat kudrat dan iradah. Bila Allah bersifat dengan iradah, ia menentukan. Ia tidak menentu, malaikat dia tahu wajib bersifat dengan ilmu qudrat irada ilmu bila Allah mempunyai qudrat tu apa, -apa Allah qadirun yang kuasa Allah buat dengan hak dia menentu Allah itu muridun yang kehendak yang menentukan Allah itu tidak menentu malaikat bagi dia tahu Allah tu alimun Allah yang bersifat dengan ilmu lagi alim ya amat Tahu amat pandai. Apabila begitu, tepat menapcah kaedahnya? Kudrak, kemudian daripada telah menentu. Ia panggil ta'luk tanjizi hadis. Manakala iradat, menentu sedia. Qadim. Ilmu, tahu, sedia. Qadim. Kemudian, bila Qadim, dalam ibarat kitab kata, ta'luk iradat mengikut ia akan ta'luk ilmu. Fahamnya, tahu dulu, baru menentu. Ah ha, itu menyalahi. Okay. Lalu itu dijawabkan. Mengikut pada ta'akul jua. Ah ha, pada reti dan kiraan akal dengan mana akal tak terima. Allah nak menentu dengan dia tidak tahu. Arti apa yang dia menentu? Ialah barang yang dia telah tahu. Seolah Allahnya tahu. Lepas tu menentu. Ah ha, Seolah Allah begitu. Kalau kita cakap kita kak. Kita nak buat sesuatu perkara. Tentu kita mari daripada pandai dulu kan. Kalau tak pandai, tak pandai nak menentu Kata ni, kata dia tak pandai Tak ada nak bergamuk Gamuk Agak-agak <laughs> Ah, agak, ha? ha, tengok Kita nak buat satu kerja kursi, meja Kalau kita tukar jahit, kita nak jahit baju Mana boleh Kalau kita tak pandai menjahit Bila tak pandai nak jahit baju Kita nak menentu, nak potong kain, macam mana Nak kerat, macam mana Tak pandai Dia tak pandai, tak, tak boleh nak menentu Nah ha, sebab tu kata menentu itu ikut pandai. Ha, pandai begini, menentu begini. Tidak kata tak pandai itu menentu. Sebab tu kalau tak cuba jahit baju, orang panggil kain pada kita tiga elok. Nah, elok tak panggil sini? Eh? Panggil tiga elok? Ha, takut tak sama dah Tiga meter pada panggil kan Ah, ha, orang panggil kain, so kita potong baju, jahit baju. Kita tak pandai. Ha, bila tak pandai, tak tahu nak menentu, nak guti macam mana. Ha, ah, sebab tu dia panggil kata, Iroda itu muafakat dengan ilmu. Ha, setengah ibarat kita, iroda mengikut ilmu. Ha, situ dia. Bila kata mengikut, memberi perhatian kata, tahu dulu pada menentu. Sedangkan takluk kerak, atau ta'luq iroda, tanjizi qadim. Takluk ilmu pun tanjizi qadim. bagaimana kata iroda mengikut ilmu? Ia ini pada ta'akul sahaja. Tidak pada wakil. Ha, pada kenapa? Kerana pada wakil kudrat apa takluk iradat takluk ilmu qadim kedua-duanya ha, nah apabila kita belajar di situ akidah kita letak di situ maka tubiklah satu kewajipan atas kita redha saja dengan qada Allah tu baik situ jadi amal batin mari dalah hak lidah tu dak baca dah raditu billahi rabbah zikir kita setengah pada kedua amal pagi petang kan zikir raditu billahi robba kita dah kata bahasa arab bila kita mai bahasa melayu aku redha aku rela aku berpuas hati dengan Allah Tuhannya itu mulut kata maka mulut kata bila kita arti aku puas hati, Duk di duduk, di hati? Puah duduk di mulut ke duduk di hati puas ni duduk di mulut ke duduk di hati katakanlah puas hati puas duduk di hatilah Mulut kata dah, aku puas hati. Mulut kata, hati sungguh dah tahu. Kita buat boleh dengan mulut. Aku puas hati denganmu. Tapi mulut ya, jalan tak terima. Seperti mana apa ya. Nasyhadu innaka la rasulullah. Ayat mulut kata, hati, hati tak syak. Hati tak ragu, Ia ke Quran kalam Allah. Ia ke Quran yang dibaca oleh Muhammad tu kalam Allah. Hati tak syak tapi mulut kata, nasyhadu innaka la rasulullah ani pemulut kata raditu billahi rabbak aku redha dengan Allah itu Tuhan aku redha Allah itu Tuhan aku rela aku puas hati mulut kata tapi hati sungguh tak puas sungguh tak sungguh tengok kita kanak suatu perkara tiba-tiba kanak kita tak dapat bagaimana perasaan kita kecewa kecut hati ha ini makna kata tak ada sekali pemulut kata raditu billah kan ah ha, sahabat itu kata akidah letak wisah syariat pi kena pasti lagi pada ihsan tu salah jadi hubungkan itu fiqh tasawuf usuluddin sebagai asahan. ni tiga-tiga ilmu sebagai orang tua panggil petani tiga tuku tiga tuku ha tiga ni nah bukan dia tak boleh nak asing tiga ni Nah ha, tu dia nah ni dalam akidah dulu supaya kita pegang wisah kena dengan akidah al-sunnah wal jamaah Tuhan tahu sediakanlah Tuhan menentu pun sedia kala. Ha tu kita ambil bahasa maksud daripada pengajian. Bila kita nak pergi bahasa istilah Tuhan tahu sedia akan semua perkara. Itulah yang panggil lagi tak? ta'alluq ilmu yang tanzi Dan Tuhan menentu segala-gala itu sedia Ha itulah dalam kita panggil ta'alluq irada tanzi qadim. Pada tempat nak witahunya Walaupun kita tak pandai nak kata ta'aluk, tak ta'aluk, tak, tak, tak pandai kata. Tanjizi ko, kodin tak pandai. Bila tanya panggil apa, tak pandai panggil ta'aluk. Tanjizi ke apa, tak pandai. Itu tak ada masalah asal kita pegang tu isna. Supaya kita buat misal bila kita baca Quran, kena dia guru terjuit dengar, kena. Walaupun dia tanya ini apa hukum lima, tak pandai. Iko po pa, kau tak pandai nak kata. Izhar kau tapi kalau baca betul. Guru kata, ha? mu ni. Baca betul. Tapi tanya hukum apa? Tak pandai. Hak tu dia kena belajar istilah suku. Tiap-tiap nun yang mati bertemu dengan lam tawarak. Istilah panggil apa? Kita cuba sikit. Istilah panggil apa? Istilah limung kira'ah. Tiap-tiap nun yang mati atau tenuin apabila bertemu dengan salah satu daripada lam dan ra. Istilah panggil apa? Apa? Idram bila unah. Oh Itu panas sebut istilah. Lepas baca, Mir Ah Betul dengan baca. Tahu istilah. Ada ada orang sini baca macam mana. Mir Panggil apa? Tak tahu. Tak puas saya maksud asal baca betul. Nak kan? Ha. Nun mati, temu dengan lam, idram bila ronah. Ha, cuba baca. Ashadu Allah. ah kenal Tak betul. Itu ke? Idram yang kena masuk selalu. Bila runnati yang tidak ada dengung. Apa duk dengung tu? Kau duk al... -uh. <laughs> apa itu? Itu salah. Haa, apa itu? Walaupun pandai kata idram bila runnah. Tapi baca salah. Pentingnya, baca betul. Lepas istilah kau turut belajar. Ini pun demikianlah. Ini dia bercakap tu kitab bagaimana istilah dalam ilmu suludin. Kalau tak nak pandai cara bercakap huraiyah, ini istilahnya. Paling penting kita orang umum ialah pegang tu sah. Ha, pegang macam mana tadi? Kalau ditanya, semua perkara ini Allah tahu ke tidak? Kita jawab tahu. Dengan apa tahunya? Dengan sifat ilmu. Allah tahu bila sedia. Ha tu pandai. Pandai tu. Mana dalil kata Allah tahu? Ini sekalian alam termasuk dirinya. Ha tu pandai. Tapi kalau ditanya, tahu Allah itu apa panggilnya? Eh tak tahu. Eh? Ha, orang maji kata, inilah panggil ta'alu ilmu. Allah Ta'ala tahu bila sedia. Ini dikatakan ta'alu ilmu yang tanjizi qadim. Semua perkara yang berlaku, boleh tak berlaku dengan sendiri? Ha, itu lah Boleh. Tak berlaku, malaikat dengan Allah melakukan. Ha, melakunya apa? Ini panggil dalam usul, dipanggil ta'alu qudrah. Yang tanjizi. Ha, Allah melaku bila? Ha, itu baru melaku, bukan sedia melaku. Mana boleh menjadi sedia? Ha, itu punya ta'aluk, kudrak, tanjizi, hadis. Nama istilahnya. Ha, maka bila kita mengikuti pada istilah, maknanya Allah tidak melaku, malaka barah dia telah menentu. Ha, melaku tu baru, panggil tanjizi hadis. Menentu sedia, ta'aluk ilmu, ta'aluk iradat, tanjizi kodim. Menentu sedia, muafakat dengan barah yang tahu sedia. Ah ha, tu panggil takluk ilmu tanjizi Tiba qadir. Tiba-tiba ada ibarat ulama yang kata takluk irada mengikut takluk ilmu, memberi faham kata menentu kemudian. Tahu tu dulu, sedangkan menentu dan tahu tu qadim kedua-duanya. Dah tu dijawab mengikut aifit taakul. Ha tu jawab soalan situ. Itulah cara kita. Lepas tu bicara kita. Kata, kita saja tak boleh tahu kita tak faham. Ha, <tuk> tu, untuk kita orang awam, biar begitu. Ha, lepas tu bagi kita tarik dia kepada isana pula. Bila dah Allah tahu semuanya. Kita mestilah yakin begitu dan redha segala apa. Hak Allah Ta'ala tahu. Apa Hak Allah Ta'ala menentukan. Ha, sekalipun tak muafakat dengan kehendak kita. Ha, tu, tu amal yang batin. pula. Kalau kita tak redha dengan apa yang ditentu oleh Allah, maksiat besar je maksiat batiniah. Zahir tak apa, batin yang salah. Ha, nah, sebab itu diwajibkan atas kita kait insya-Allah. Sama ada lidahnya hati mesti kai insyaallah wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa ayyasha Allah ha, ya Sya tu lah syaa ya syau syai'an masyiah yang sama dengan iradah. ha, sebab itulah mu jangan ada kata Muhammad sekali-kali nak aku nak buat esok nak buat suatu esok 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 jangan mu kata begitu Muhammad kecuali mu kait jika kehendak Allah sebab tu kita wajib kena kait insya-Allah kerana makna insya-Allah jika kehendak oleh Allah. Sebab kita tak tahu wakil Tuhan menentu ke tak menentu, kita tak tahu. Tapi di sisi Allah dah siap. Nah, dah selesai. Oleh kerana kita tak tahu itulah. Kita kain jika Allah di, Boleh kita nak pergi esok ke Fatani? Boleh? Eh, boleh-boleh ni belum tentu. Kita belum tentu, di sisi Allah tentu dah. Tentu dah, Pergi kalau tidak, tentu dah di sisi Allah. Oleh kerana kita tak tahu, InsyaAllah. Lepas tu orang lama mai tu, nak insya-Allah di lidah ke di hati saja. Ha, kata setengah di hati serta dengan lidah. Itu pun jika tidak menyapuri dengan riak dan ujub. Kalau nak apa nak capur dengan riak dan ujub, hati saja. Insya-Allah dalam. Nak kata insya-Allah takut orang kata, ah, ha tu imo duk dalam. Tapi kalau kita tak sebut lidah, nanti orang hukum macam lain pula kita. Oh, banyak angan-angan kamu ni. Oh, lil amannya haram apa kan? Oh, Allah esok nak pergi situ lusa di situ bulan depan di sana tahun depan eh bunyi sepatah tak mati ya kita. Nampak dia masuk ke buruk, insya-Allah. Ha tak apa. Ini maknanya hak zahir cara zahir, hak batin cara batin kan? ini lah makna hidup kita orang mukmin yang bergantung dengan Allah, yang berpegang dengan Allah senantiasa. Inilah caranya. Duk tak sunyi daripada gerak-geri, gerak lidah hati semua, tak sunyi lah daripada apa dia dengan bergantung kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ha ni akidah. Nah, ha gitu ambil maksud daripada huraian tadi bila kita pergi kepada maksudnya iaitu lah kita i'tika semua perkara tak berlaku sendiri sama sekali. Hanya berlaku dengan Allah yang melaku. Melaku itulah ibarat daripada ta'aluk kudrak yang tanjizi hadis panggilnya. Allah tidak melaku malaikat barah yang telah menentu sedia kala. Ha itu makna ibarat daripada ta'luk iradat yang tanjizi qadim. Kira dari segi eh Allah tidak menentu barah dia tidak tahu. Ha itu makna kata seolah-olahnya iradat mengikut ilmu. Ha, ha. Maka ta'luk qudrat atau ta'luk iradat taruh ilmu itulah dipanggil qada. Lepas qada, kodah, qada, kodah. Ha itulah Ta'aluk iradat atau ta'aluk ilmu tu lah. Ibarat dia panggil Allah. Kita lah dengan qadda Allah. Ha, apa qadda Allah tu? Qadda ibarat daripada barang Allah Ibarat daripada menentu Allah tu qadda. Bagi hak ditentu, panggil al-maqdi. Ha, Sambil tu lah. Wajib atas kita redolah dengan qadda Allah. Hak tubik kata, tu baik kata hara kita redolah tu, hak tu maqdi masalah yang ditentu oleh Allah tu Barang maksiat itu pun al maqdi bukan qada tu ha tu haram kita redha di segi barang itu maksiat adapun kita wajib atau kita redha di segi kata barang itu tak berlaku Allah tidak melakukan ha tu wajib redha dengan qada namanya ada pun haram redha dengan qada dengan mana al maqdi ha <laughs> tu dia itu huraian dia nah ha baik Mari kita masuk lagi kitab pula. Dan bermula ta'aluk kudera. Yang tanjizi itu, yakni yang, yang tanjizi hadis itu, mengikut ia ta'aluk kudera yang tanjizi itu, mengikut akan dua ta'aluk itu. Apa dua ta'aluk itu? Yakni ta'aluk iradat dan kudera. Ayat ha, yakni ta'aluk iradat dan ta'aluk ilmu. Ha, ini mengikut pada Ya apa mengikut pada wakil pada ta'aku daripada khari kedua sekali yakni ta'aluk kudera tadilah yang kata melaku menjadi mengada dia ta'aluk kudera ibarat daripada menjadi melaku tadi dan antara keduanya aa, apa dia dan <coughs> bermula takluk kudrat yang tanjizi hadis itu mengikut ia akan dua takluk itu yakni takluk iradat dan takluk ilmu dan di antaranya yakni antara takluk kudrat dan antara keduanya antara dua takluk iradat dan ilmu itu tertib pada ta'akul dan pada khari yakni teratur antara dua takluknya itu kerana kedua ta'luk ni ta'luk bagi kudrat dan ta'luk bagi iradat dan ilmu. Tertik teratur antara dua ta'luk itu pada kira akar dan juga pada diri perkara. Ha, tu belatuh sungguh lah ha, tu. Menentu dengan melaku itu tertik pada akar dan tertik pada khari. Dengan makna Allah melakukan itu baru dia melaku. Tak boleh nak kata menjadi sedia. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما <coughs> الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام الله تله menjadikan telah mengadakan akan segala langit dan bumi atau الله itulah yang kita Allah telah telah menciptakan telah mengadakan tu khalaqa dengan makna aujada orang mengaji lurah khalaqa dengan makna aujada mutaaddi satu hatu terjemah dia khalaqa makna menjadikan menciptakan dari tiada kepada ada tu makna dia kalau itu Allah menyatakan kata Allah lah telah menciptakan segala langit. Maka kita faham mana? Sebelum pada Allah mencipta itu, langit belum ada kan lepas pada menciptakan menjadi maka jadi lepas daripada mengada maka ada maka mengada dia panggil baru ha tu panggil tanjizi hadis tak ada tanjizi qadim bagi kudrah ha menjadi tu segala langit dan bumi dan wama bainahuma dan barang-barang yang ada antara keduanya termasuk kita manusia ni ma bainahuma segala jin, segala apa lagi binatang-binatang. Nah, dan pulaknya termasuk segala angin walaupun tak nampak dengan pandangan mata. Semua tu ma bainahuma. Awan-awan semua tu ma barang yang ada di antara. Allah menyatakan dia menjadi dalam masa enam hari ai qada enam hari. Nah, sebab apa kata qada enam hari? Kerana masa menjadi itu matahari tak menjadi lagi. Maka nak panggil siang hari, malam hari yang berkait dengan matahari. Matahari tak menjadi lagi mana nak kata enam hari. Datuk Lama kata qadar enam hari. Setelah menjadikan matahari sehari 24 jam, sehari 24 jam, masa Allah Taala menjadi enam hari, qadar enam hari. Itu apa tu? Dia nak mengajar kepada kita hamba supaya ta'anni. Supaya betolak asu jangan gupuh gapoh. Seolah-olah ia memperman sekuasa-kuasa aku. Sebijak-bijak aku. Sekalipun aku menjadi dengan betolak asu. Apalagi mu tu selaku hamba. Nak buat apa-apa tu juga. Mesti nak buat selalu, nak selalu. Ini jangan. Ini Allah mengajarkan kita. Hah? Ha, sebab ha, tu mari hadiah pula al-ajalatu minasyaitan wa ta'ani minar rahman ha, tu baik mari itu ajar kita pula walahaja kuasa fayakun bukan? ha kuasa dia nak menjadi sekaligus sengaja dia menjadi dalam masa qada 6 hari sebagai nak ajar hambanya. supaya bertolak asuh dalam semua kerja dan sebab itu dia nak ajar kita supaya kita gantung dengan dia kita nak buat apa-apa sesuatu kita adakan rancangan sesuatu hanya kita yang merancangkan tetapi Allah yang menentukan oleh kerana kita tak tak tahu masa ada adakah rancangan kita tu jadi ke tidak jadi nanti tengok sampai masa. Maka semasa nanti tengok itulah kita kait selalu insyaallah. Nah ha, dia panggil semua akidah kita, amalan zahir kita, nah dan ihsan kita tak lenyap Allah senantiasa mengtahu. Ha, ini dengan ilmu apa tak ada ilmu ni. Kemudian kata lagi sebab apa yang boleh dikatakan tertib antara ta'luk ta kudrak dan jizah hadis menjadi atau melaku itu tertib antara ta'luk ta iradah ilmu menentu dan tahu itu tertib pada ta'aku dan pada khari ha, nah, yakni pada kira akal dan juga pada diri perkara sebab kerana bahawasa ta'luk ta kudrak yang tanjizi itu baru ia nah, melaku tu baru nah Ha, menjadi tu baru tengok nyata barang yang kita kata kamu dia pada kita nak kata berapa banyak ha, sebelum pada kita ni tidak ada tiba sekali tak ada kau ada kau ramai kau bertambah ramai ha tu mana kata baru duk berlaku baru duduk berlaku nah ha kata orang kata menjadi tu hanya baru maka dia menjadi tu hak dia menentu nah nah dan keduanya, yakni dua takluk iradat dan ilmu itu yang kodim, kedua yang sedia, keduanya. Nanti orang panggil tu, sungguh lah. Ha, baik. Dan bermula dalil, yakni dalil akli. Dalil hak yang basah fikir. Yang menunjuk atas demikian itu artinya demikian subuk sifat ilmu baginya, ini yani bagi zatnya ta'ala itu. Mana dali akli yang menunjuk kata Allah bersifat dengan sifat ilmu. Iyalah alam ini. Ha, dalinya alam ini. Yang maujudah alam. Bila sebuah alam, apa alam? Ha, ulama' memberi ta'rif. Ha, Kullu mawjudin siwallahi ta'ala. Dengan cara mudahnya, ma siwallahi ta'ala. Dengan cara huraian, Setiap semua barang yang ada selain daripada zat dia sifat Allah semua panggil alam. Bak panggil alam? Kerana di semua di benda yang ada selain pada Allah tu ada padanya alamat. Alamat. Alamat bahasa kita tanda kan? Tanda. Ah ha, tengok di papan tanda. nah ha, kita ni cabang ni ke mana? simpang ni ke mana? tengok, tengok di papan tanda, tengok ah dia ya. Ah, ah, di papan tanda. Maka semua alam ni ada tanda yang menunjuk atas ada Tuhan yang menjadinya. Mana di antara tanda? Cuba kita tengok kalau tengok di kita sedebat Allah kata, "Wa fi anfusikum afala tubsirun? Wa fil ardi ayatul lil muqini wa fi anfusikum afala tubsirun?" Saya kata, pada bumi ni bi tanda yang menunjuk atas ada tuan dan esanya tuan yang menjadi dan melakukan Apalah, apa nama dan wa fi anfusikum dan ada pada diri kamu tu sendiri Allah Taala kata afala maka tidakkah kamu lihat kita mengaku iya apa tengok antara lain kita dulu tak ada kita yakin kan kata kita dulunya tak ada hingga ditanya umur berapa sekarang usia berapa sekarang, umur berapa sekarang, kita boleh raya 60. Bermakna daripada mana 60? Daripada mula tarikh lahir. Tengok tarikh lahir, hisa. -hisa oh sekarang dah 60. Oh sekarang dah 70. Ha, orang muda dah 30, 20 macam-macam. Bermakna mengaku dengan sendiri bahawa kita sebelum ini tak ada. Kan? Dan kalau kita bercakap apa barah telah berlaku masa kita belum ada lagi. Dia bercakap, dia cerita kisah zaman-zaman dahulu kala. Kita tanya, berapa puluh tahun dah ia berlaku? Dah tujuh puluh tahun. Oh, saya belum ada. Ha, tengok. Bermananya dengan sedih kita yakin kita ni belum ada. Baru je ada. Ha, ni kata Allah menjadikan tanjizi had hadisnya begini. ni. Ha, apa menjadi pula. Dulu kemudian, dulu ke dia. Bapak dulu pada anak. Kakak dulu pada adik. Kan? Itu semua menunjukkan bahawa menjadi itu adalah baru. Kemudian Allah tidak menjadi malaikat dia menentu sedia kala. Sebab dia kata inna amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Badi'us samawati wal ard wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Itu yang panggil isti'arah tamsiliyah nak menyatakan bahawa Allah bila dia telah menentu sedia apabila sampai masa dia nak melakukan dia melaku seolah Allah kata jadi maka jadi tak ada kata dia menjadi ko ko jadi tak ha betul asal jadi tak bila dia menjadi selalu jadi seolah Allah kata kun fayakun ha dia panggil apa namanya istiarah tamthiliyah merupakan bentuk misa seolah Allah apabila taala menjadi sesuatu maka benda itu selalu jadi seolah-olah supaya kata jadilah maka jadi ha, begitu nah dalilnya alam yang maujud ini ha, apa alam semua barang yang lain daripada Allah semua tu panggil alam enggak kita mengaku semua dalam Fatihah saya betul, betul kata makna Fatihah tu mengandungi makna sekalian al-Quran Seolah-olahnya segala ayat-ayat yang ayat, ayat lain itu merupakan huraian, tafsiran bagi makna bagi Fatihah. Baik kita mengaji dia Rabbil Alamin sah tu ke? kita mengaji ayat doa ayat apa? Allahul lazi khalaqas sama wati wal arda wa ma bainahuma. Tak masalah al arda ma bainahuma. Al arda as, al as sama apa as sama samawat arda ma bainahuma. Tak ke masalah al alamin ni? Ha? Allah itu Rab Tuhan yang menciptakan segala alam. Tak ada ayat satu-satu bila main sini Allah lah menjadikan segala langit. Ha ayat sini langit. Masalah alamin tadi. Wal arda dan bumi berapa lapis pun masalah alamin tadi. Lepas tu ma bainahuma barang yang ada antara yang keduanya duanya dia ayat lah pula Rabbul Arshil Azim. Allah itu tuan bagi arah. Agak arah pun masalah alamin tadi lah. Dah alamin tu anak sekalian benda yang ada selain pada Allah semua alam. ingat tak ada sebut satu satu Maya ayat ni cakap hanyu ayat ni wayak yang jadi ni alam jadi ni ayat. Ha. Semua tu masih rabbil alamin dia. Alam dunia ala akhirat masalah alamin tu lah. Kecik hasyurga ni aku alamin tu lah ahli syurga masuk syurga dapat nikmat alamin itulah eh walaupun main belaka dia cerita innalil muttaqina ha innalil muttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa tak semua alamin kata ya tu kata rabbil alamin ha tu mengandungi mana fatihah sabit besar tapi pembukaan Al-Fatihah pas kita berapa kali sehari dia baca Fatihah. Cara kita tak sedar. Tak ada tak ada hisap, tak ada hitung, tapi dia baca tak ada berhenti-henti Fatihah. Bagi orang semayang agak baca sama kata tak itu tu kurang sikit. Nak baca buat apa, -apa ada semayang. Tak itu kan. Di tempat aku duri pun tak baca juga. Orang kata Al-Fatihah dia ya, duduk jauh nanti sudah baru nak masuk. Ha, tak nak jadi segan nak baca. Tapi kalau orang ibadat, Allah berapa rekaat semayang, baca Fatihah semua. Kan? Ya. Fati Lepas tu bila nak apa-apa, Ustaz? Al-Fatihah, baca Al-Fatihah. Itu dah nama Al-Fatihah, baca Allah. Berapa kali sehari dia baca. Ha, dengan macam kita tak terasa berapa kali kita dah baca. Itu nak ayat kata, itulah orang yang kata sebab orang mu'mi hidupnya dalam kemenangan. Walillahil izzatu, walirasulihi, walil mu'minin. Ah, ha, tu mana hidup dalam izzah. Ha ni kita mengaji bab ni nah. Ha baik. Itulah dalilnya alam ini yang maujud itulah dalil kata Allah bersifat dengan ilmu. Pas cara ambil dalil lagu mana dia panggil istidlal. Ha susunya begini. Dan bermula tarkibnya susunannya tarkib dalil. dan, ha, dan bermula tarkibnya tak bermula susunan ataupun aturan Ha, aturan susunan dali katanya begini bila kita nak kata secara tersusun katanya begini ha tu ulama ajat atur kata-kata dan -kata. ha, bermula tarkibnya dan bermula susunannya yakni aturan tertib susunan dali kata ialah bahwasanya ialah bahawa dikatakan kita kata begini bahawasanya Allah taala Jikalau yakni fardu takdir tiada bersifat ia dengan ilmu nascaya bersifat ia dengan jahl ha, dengan jahl ha, bila kita beri tengah, tengok jahl ha betul, -betul kira tu, tu, tu lah nah ha, ha sifat ilmu lawanan dia sifat al jahl ha, bahasa Arab al jahl ha, maka kita ha, bagi tengah jahl ha, apa apa pada ayat satulah kita biasa lidah jahil. Ha, betulnya jahal. Ha, tu, babuk tadi. Fardu takdir kalau Allah tidak bersifat dengan ilmu. Nas ha, Allah itu bersifat ia dengan jahal. Mesti begitu. Dia panggil jawab dengan syarat. Ia panggil talazum. Kalau tidak bersifat ilmu. Nas caya bersifat dengan jahal. Dia panggil amanah syarat jikalau tiada bersifat dia panggil pn syarat lau ada syarat jikalau jika jikalau ataupun nak kata kalau dia panggil ada syarat maka ada syarat kaedah kita nak jadikan kalam tak jadi kalau tidak ada jawabnya habab kita mengaji di sana sampai al kalam wallazul murakkabul mufid bila bercakap dia ada perkataan kalau jika seandainya bila kita mula dengan perkataan semacam dipanggil adat syarah. tak jadi ke perkataan yang sah kalau tidak membagi jawab. Ha, jika adalah Allah itu tiada bersifat dengan ilmu. Tak faham tak ada jawab ah. Ha, Hah, jawab dia nasjaya. Ha, betul. Tu tu nas Nasjaya bersifat ia dengan jahil. Ini orang panggil belazimmat. Bila tak ada ilmu ia lah jahil. Kita selalu mengaku bukan? Eh saya tak ada ilmu, saya tak belajar, saya tak tahu, saya jahil. Ha ada ada tak cakap Kadang-kadang orang tu ilmu ada tapi tawaduknya dia. Saya tak belajar, saya tak belajar. Yang ni daripada walau tak belajar, tak belajar sedikit pun bermakna saya jahil. Saya tak mengaji, menyebabkan saya tak tahu, arti saya jahil. Ha, makna dia pergi begitu. Demikian Allah kalau sekira ia tak bersifat dengan ilmu fardu takdirnya, tentu ia bersifat dengan jahal. Babuk tadi. Ah tu kaedah dia di situ. Sebab apa boleh kata nas daya bersifat ia dengan jahal? Kita elak situ sikit kerana tiada ada wasitah antara keduanya. Ah tidak ada wasitah antara keduanya. Antara ilmu dan jahal dipanggil tidak ada wasitah. Tapi tidak ada wasitah kerana tidak ada wasitah antara keduanya Pada zak yang syaknuhu ayat bil ilm. Pada zak yang basuh bersifat dengan ilmu Bila tak ada ilmu, lazim oleh jahil Adapun zak yang basuh sya'an yang tak bersifat dengan ilmu, tak lazim Tak ada ilmu, tak lazim oleh jahil Seperti mana? Segala jamadat, dan kayu, batu kayu batu ni zak <tuk> ya sya'nuhu alla yattasifa bil ilm nah kayu batu ya pai benda jamad ada ini satu benda ya bahasanya bukan bersifat dengan ilmu sebab tu kata ada ilmu tak lazim oleh jahil pokok kayu ada ilmu tak lah. tak ada ah ha, kalau tak ada ilmu nah cara jahil hang boleh tak tahu pokok ni jahil ni tahu leh <tuk> nah, tu tu cara ulama memberi Ha, apa dia huraian yang kepada kita sebab tu kena kait jadi apabila kata tadi apabila Allah tu tidak bersifat dengan ilmu naca lazim oleh bersifat dengan jahil sebab apa boleh lazim sifat dengan jahil hilak situ kerana tiada ada wasitah tu yang mengaji ibarat kerana tiada ada wasitah tiada perantaraan antara keduanya antara ilmu dan jahil tapi kena kait lagi lah tidak ada wasitah pada keduanya ilmu dan jahil pada zat yang syaannya bahawa bersifat dengan ilmu kalau arak gak fi zat allati fi zat allati syanuha ai anta tasifa bil ilm pada zat bahasa bersifat dengan ilmu bila tak ada ilmu lazim jahil nak keluarnya pada zak ya basa tak bersifat dengan ilmu tak lazim jahil macam batu tadi kerana batu bukan basa bersifat dengan ilmu bukan sebab tak ada ilmu pun tak kata jahil ni buat batu jahil je ni Kau tak kata macam tu <tutu> ah tu dia dah tiba-tiba Allah ini zak sya'anuha anta tasifa ilm begitu juga manusia jin dan malaikat nah Ha, dia orang kata ni zak makhluk ia bahasa bersifat dengan ilmu. Kalau tak ada ilmu, zahir panggil. Ha, sebab kita manusia tengah kita jahil. Sebab apa jahil? Kita tidak ada ilmu. Sebab kita tidak belajar, tak pernah belajar. Ha mananya gitu. Sebab tak belajar lah, tak ada ilmu. Tak ada ilmu, lazim boleh jahil. Sebab kita mengaku, saya tak, tak ada ilmu, saya jahil. Ah sebab apa? Sebab manusia ni syaan dia bahasa bersifat dengan ilmu. Bila tak ada ilmu, gapo jelah. Ah itu syaan dia. Begitu Allah Subhanahu Wa Taala zat yang mesti bersifat dengan ilmu. Sekiranya kalau tidak bersifat ia dengan ilmu, nascaya bersifat ia dengan jahil. Sebab apa kata nascaya lazim begitu? Kerana tiada ada wasitah antara keduanya ilmu dan jahil pada zat yang syaannya baru sifat dengan ilmu. Ha, tu kaedah dia. Baik. Apabila begitu sambung lagi, Maka jahil Allah tu mustahil. Dan jikalau adalah ia ta'ala itu yang jahil. Ha, ini baru jahil sungguh tulis macam ni. Ha, jikalau Allah itu yang jahil. Yakni ia bersifat dengan jahil. Ha, itu ta'ala alih tu. Ia bersifat dengan sifat jahil. Ha, kalau Allah itu yang jahil. Nasyiatia tiada bersifat ia dengan irada ha jadi lazim. Bila tak ada sifat ilmu lazimlah tak sifat dengan irada. Ha nah. Dan jikalau tiada ia Allah yang bersifat dengan iradat nas tak dapat ada sesuatu daripada alam ini. Ini, ini ni rekah dah ni. Kalau nak tutur atur dia lagi nak kata gini lagi. Jikalau tiada ia yang bersifat dengan iradat nascaya ya pandai kata bersifat dengan nyanyok lo kat sini panggil tak nyanyok panggil dah eh? ha nascaya bersifat dengan nyanyok bila nyanyok ha, apa bila nyanyok situlah tu baik mari tak boleh menentukan sesuatu dan nyanyok ha bila tak boleh menentukan sesuatu orang panggil nascaya ia lemo. ha ni kau tu pula dia lemo. Bila Allah terlemah, mana boleh nak mengadakan sesuatu yang lemah? Yang lemah boleh mengadakah? Ha, kata alam ini ada ni macam kita ada. Dalil besar Allah alamat ada di kita ni menunjuk kata ada Tuhan yang mengadakan kita. Maka Tuhan punya yang mengada tu Kita terima kepada akal Yang mengada itu bersifat lemah Tak terima bersifat lemah ha, Berarti sifat dengan kudrat kuasa Maka bila bersifat dengan kudrak, lazim bersifat dengan irada. Sebab apa? Ada kudrak tapi nyanyok. Mana boleh nak buat? Ha, mesti irada. Ha, bila ada irada nak menentu. Tak tersahu nak menentu kalau tak pandai. Mesti bersifat ilmu. Ha, itu cara dia tu. Berlazim-laziman. Itu ha, tu dia lah. Ha, kudrak, irada, ilmu. Itu ha, tu dia yang paling berlaziman. Itu secara tak angkut secara fikir. Secara kira. Itu panggil dalil qat'i. Dalil akli yang qat'i. Putus begitu. Lepas tu Allah sendiri menyatakan dalam Quran. Kata kebanyak mana dia tu amat ketahui kan. Wahuwa bi kulli syai'in alim. Ah banyaklah Dia ada ayat tu dia tu tahu tu. Ha tu dalil nakli pula tu. Ha dia ayat. Ini cara kita fikir. Tak terima zat Tuhan yang tak bersifat dengan ilmu. Dalil kata ia mesti dengan bersifat dengan ilmu alam ini tu ijma. Mana tanda kata Allah sifat dengan pandai mengetahui dalil alam ini antara alam diri kita sendiri. Itu secara ijma dia panggil ada dalil ijma. Tapi cara huraian kita tak belajar kaedah dia tak pandai nak huraia. Ya. Dalil dah ada. Secara ijma dalil dah ada. Tapi nak hurai tak pandai hati kita nak belajar. Ah, maka cara huraian ni terkip je ni susun ni macam ni. Susun ni yang kaedah kata macam ni kalau jikalau ia tak bersifat dengan ilmu nas jaya ia bersifat dengan jahil sebab apa ha, kerana tak baik jahil Allah kita tak terima pada akal sebab apa kerana jikalau jahil nas jaya tidak bersifat dengan irada ha bila tak sifat irada nyanyok. tak terima mustahil sebab apa kerana kalau tak sifat irada lazim oleh lemah. Ha, kalau lemah, nah tidak ada sifat kudrah. Ha, bila tak ada kudrat, mana boleh nak menyadakan? Tak boleh. Sebab tu kita kata dengan rekahnya, jikalau Allah itu bersifat dengan jahil, na saya tiada bersifat dengan irada. Dan jikalau tiada ia bersifat dengan irada, nah saya tak dapat ada sesuatu daripada alam. Ini potong banyak Eh? Ah, ha, nah dia tak dapat ada sesuatu daripada alam ini. Sedikit pun tak boleh nanda apalagi banyak tiba-tiba alam dah ada. Ha tu menunjukkan kata mesti ada Allah Taala itu yang mengadakan, yang menentukan, yang mengetahui. Ha dia klik ikut tu pula. Hmm. Dan iaitu mana? Kata tak dapat ada sesuatu daripada alam ni. Dan iaitu tak dapat ada sesuatu daripada alam ini itulah mustahil, yang mustahil pada akal. Aa, mustahil Ini mustahil pada akal dengan mana tak terima yang tidak terima pada akal sungguhnya tak terima pada akal sungguh tu pun panggil mustahil pada anda ada selagi mustahil ke panggil mustahil mustahil pada adat mustahil pada adatnya kebiasaannya tak boleh jadi tapi pada akal harus jadi pun ha, buah yang tak bermusim harus pada akal jadi hingga pada adat tak jadi Nah, ha, tu kita boleh buat musykil tu. Tengok Nabi Zakaria alaihi salam, dia orang membelakan Maryam. Nah, akan jadi ibu Isa tu. Semasa tu dialah dia membela, mengasuh, mendidik. Dia simpan satu tempat, satu ruang di Masjid Baitul Maqdis. Tak ada siapa boleh masuk keluar daripada tempat bilik ruang yang ada Maryam itu selain dia je Zakaria je Tiba-tiba satu hari bila masuk dari ruang bilik Maria, sudah pasti penuh buah-buah han. Ha? Yang bukan musimnya. Yang bukan musimnya ada di, di, sisi Maryam. Dan pula tak ada yang lain boleh masuk keluar selain pada dia. Yang ini manusia. Dia aja. Bila dia masuk tengok, ada. Lalu dia kata, Anna laki haza. Hei Maryam, dari mana ini? Dari mana ini? Nama apa dari mana? Dua. Tempat satu musiknya, anjiknya, Satunya, buah ni bukan musim dia. Tapi ada. Ha, dari mana? Yang kedua pula, kalau katanya, biarlah kata mari daripada luar. Tempat kita ni bukan musim. Mungkin kalau luar nak ada musim dia kan? Dari mana tak ada yang masuk keluar daripada bilik selain pada dia juga? Dari mana ini Maria? Maria jawab, min a'indillah. Tak betul hakikat begitu. Hak tanya saat ni, adakah Zakaria tak faham? Bukan. Ini tanya dari segi hukum ada. Dari mana ini? Pada ada tak ada ni? Nah, supaya kita berjalan temu buah ibu kau mesti, eh mai mana buah tu? Tempat kita habis lama dah ni. Nah, ada lagi ni. Tentu mai ikut luar. Nah, orang oh, mai lihat Thailand lah. Oh. Ha buah pak kita dah habis ni. Musim kita habis dah ni. Mai di Thailand, orang oh, tak apa. Ha tiba-tiba tempat kita ada. Dari mana ini? Allah. Ha cukup dah kita ni. Tu nak no, ayat pada akal mungkin jaizun walaupun bukan musim Allah mengadakan kerana ia kuasa. Kuasa memati, kuasa menghidup, kuasa mengada, kuasa meniadakan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Itu dia ada. Tapi oleh kerana berlaku tu luar biasa boleh ditanya secara hukum ada. Bagaimana ini? Dari mana ini? Dari Allah. Ha tak apa klik hakikat sudah ha begitu juga zakaria juga dia dah tua umur dah menikah dia masa tu tu masa tua tu pada adanya tak dapat melahir anak dah sebab tu dia mengayu eh, buat baik zakaria pada zakaria kan dia kata kan ini wahanal azmu minni sesungguh aku telah lembut segala tulang tun apa tulang seni aku kinayah daripada tak ta dah tua ni Washta'al ar-ra'su syaibah dan berhamuran kepala bang. Nak ayat putih dah aku ni, tua. Nah, anak tidak ada seorang pun. Wa kanat imraati 'aqira. pun mandu, muka tak ada melahirkan anak. Mandulah kita kira nya. Ini pada segi hukum ada. Tapi oleh kerana begitu pun dia tu mau sangat rindu sangat kepada anak fahabli milladun kawaliya. Berilah ha, kepada aku seorang anak sebagai merupakan yari sunni yang dapat mempersakaikan aku. Pesaka apa? Pesaka ilmu. Aku nak mati dah ni tua ni. Kalau aku mati siapa nak menanggung ilmu nubuah Nabi katiku? aku? Itu merayunya Zakaria. Sebab apa boleh melayu? melayu? Sedangkan masa tu bukan masa melahir dah. Lepas dah masa beranak kata orang petani. Sini panggil beranak dah. Ha. Lepas dah masa beranak seratus lebih ni. Lepas masa beranak dah kan? Tapi bak apa Zakaria minta juga ini nak ajak kata pada akalnya harus walaupun tua. Walaupun disekor-sekor mandur dah sekalipun ada hukum akal harus je. Pada hukum anda mustahil. Tiba-tiba bila dia dengan dia merayu begitu Allah beritahu pada dia mu nak dapat anak. Ha dia terkejut pula. Nak dapat anak macam mana aku tua? Terdekat dia minta nak anak. Bayangkan Nabi nak ke anak, nak boleh anak macam mana dia tua ni. Ha pula tu <tulah> ayat mustahil adatnya tapi pada akal iya sah ha apa tu lama kata jaizun fil aqli ialah ma yasihu fil aqli wujuduhu wa adamuhu ha nah ha, itulah juga rezeki kita tak sangka dari mana rezeki ini kita tak ada usaha apa siapa rezeki min haitsu la yahtasib ka ha, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja akhir kata wa yarzuqhu min haitsu la yahtasibu Allah mengkurniakannya rezeki dari tiada sengkau. Ini ia panggil rezeki ma'ud. Namanya dari istilah. Ha, ini nak apa? Perkara mustahil pada adat tapi jaiz pada akal. Ha, tu bahajak pada kita kena pandai beza antara wajib akal, wajib adat. Wajib mustahil akal, mustahil adat. Dan jaiz pada akal, jaiz pada adat. Ha, baik. Inilah. Balik ke sini semula. Katanya, jikalau adalah ia ta'ala ya jahiyat ia tak bersifat dengan jam uh, bersifat dengan jahal na ca tiada bersifat dengan irada dan jikalau tiada ia bersifat dengan irada na ca tak dapat ada suatu daripada alam ini dan iaitu tak dapat ada suatu alam mustahil Mustahi mustahil pada apa mustahil pada akal ha ada maksud ayat situ tu ha yakni ia tidak terima pada akal sungguhnya tak terima sebab kerana dipandang akan adanya nya alam ini. Ah ha, sahabat sebab tu kata tak terima. Ah ha, dipandang adanya nya alam ini dipandang ada tu pandang dengan panca roh. dan dengan mata kepala ni panggil atas kos ke atas am. Bila sebut panca roh, berapa semua panca Al-hawas khamsah. Nah, pancaandra yang lima. Ha, satunya pelihat Besar. Ha, basar dengan dialah kita dapat lihat segala warna-warni. Satu pancaandra basar. Yang kedua pendengar sama. Dengan dialah dapat mendengar suara-suara seperti ha, kita semua dapat dengar suara ni. Dengan sebab ada pancaandra sama pendengar. Yang ketiga pancaandra perasa ataupun panggil pekecap orang panggil perasa atau pekecap dengan dialah dapat kita kecap rasa air tawar pedah masin masam dan sebagainya pancaan ro ha, panggil zauq ha, perasa yang keempat pancaan ro syum pencium dengan adanya pencium kita dapat berbau bau harum ke bau busuk ke bau hapok ke, ha, macam-macam bau perak ke, ha, tu, Itu dengan pancaan roh, pecium Allah Ta'ala menjadi. Yang kelima, pancaan roh, penjabat ataupun penyentuh. Mas, dia panggil. Mas. Ha, maka penjabat Allah Ta'ala menjadi di seluruh badan kita. Bukan kah macam Pak Pancaan Roh tadi. Kan? Pak Pancaan Roh tadi, kah dengan telinga sama. Kah dengan mata, basar. Kah dengan hidung, dalam hidung. Ha, panggil zauk. Apa bukan? Cium. Apa cium? Kah di lidah, panggil zauk. Pak, Ada pun penjabat penyentuh ini seluruh. Kecuali rambut-rambut. Ha, nah. ha, bukan Itu dia pun kata roh. Ha, ini seluruh kita. Sebab kita setuh di sini pun kita dapat. Nah, ha, panah, setuh panah, sejuk. Sebab kita ni ada sifat penyentuh. Ha, mas maka lima ini orang panggil al hawasil khamsah ha ada tak dapat lihat dengan mata tapi dapat dengan dengar macam suara angin tak dapat lihat dengan mata tapi kita dapat dengan sentuhan kan tengah sentuh kita buka kipas ai sejuk ha sejuk apa ni angin sejuk ni tutup-tutup rasa sejuk ni wala angin tak nampak pun dengan mata kepala kan tapi kita dapat dengan sentuh. Dia sentuh kulit kita rasa sejuk. Haa, tu panggil. Walaupun tak dapat lihat, tapi kita tahu kata angin suatu yang ada. Haa, nah. Itu pun dapat dengan pancian roh. Mas. Begitu juga kita sentuh air ni. Eh, sejuk. Kita sentuh badan sama kita. Oh, panas. Demam kau. Panas ni. Kita tahu mana kata panas. Dapat dengan sentuh. Kita sentuh. Oh, panas. Maka panah sejuk juga orang panggil kita dapat dengan pancaan roh mas. Ah ha, tu panggil pancaan roh. Maka alam ini kita dapat dengan pancaan roh adanya. Ada cara kita dapat lihat ataupun ada cara kita dengar, ada cara kita sentuh. Ah ha, tu panggil pancaan roh. Dan mata kepala ni orang panggil atas khas ke atas am cakap lagu ni. Min atfil khas alal am. Nah, apa? Ah ha, kena? Bila kata pancaan roh, masuk dalam mata kepala. Pelehat ni ibarat pada pelehat mata kepala tu. Tiba-tiba sebut lagi, pancaan roh dan mata kepala. Dia panggil atah koh ke atah am. Sedekah dah masuk dah dalam kata pancaan roh. Seperti ayat ni. Hafizu alas salawat. Kamu jagakanlah, peliharakanlah segala salawat. Segala salat tu, kamu jaga. Kena tahu masa waktunya, tahu kaipiat, cara solatnya, apa semua sekali, rukun dan syarah. Segala solat awak tak masuk bila? Masuk segala solat lah tu. Sama ada yang wajib, yang sunat masuk habis. Kan? Tiba-tiba sebut pula. salatil wusta. Haa, buat mari lagi ni. Dan solah wusta. Ha, lepas tu khilaf ulama macam-macam lah. Temuh yang apa nama tamaknya asar ataupun subuh. Ha, dua tu tu sama nak kuat tu. Setengah kata, solah wustah, solah asar. Tak kata solat subuh. Ha nah, ala kulli atas kata solat asar. Tak dah masuk dalam kata hafizu ala salawat. Solat asar masuk dah lah tu kan? Dah masuk. Bab apa lagi kata wa salatil usta? Ha dia panggil min atil khas anal am. Bab apa sebut lagi? Ada tu suatu keistimewaan tu. Sebab tu ulama kata solat wusta ni ada keistimewaan lebih pada yang lain sebab dia sebut suku tu. Seperti kita buat jeputan kan, jeputan. Ah pada umum kita umum dulu. Semua mana ada dalam masjid ini minta dipersilakan ke rumah. Ada ajamuan ala semua. Lepas tu sebut semula para imam, para khatib. Sedangkan masuk dah, dah ada semua yang ada. Tapi sebut semula tu apa? Kerana dia ada kelebihan pada yang lain tak boleh nak umumkan. Sebut suku. Ah, faham? Itu cara bagi uslub Quran dia bercakap. Ha, begitulah usulut kita. Dan kita pula betul kan? Kita jepuk secara umum, kita sebut pula satu persatu pula di dalam tu. Dia panggil, min at bil khas anil am dalam kaedah panggil. Ha, ini macam ni. Ha, dia kata, kerana dipandangkan adanya nyonya ala ini, dipandang dengan pancaan roh dan mata kepala. Ha, tak atas kau. Kerana pandai ni balik gunakan mata. Nah, kata tak kata dipandangkan dengan telinga. Benar? tak? Cakap <tuh> ha, kerana dipandangkan dengan pancaan roh dan mata kepala dan manakala wujud dan mesti baginya ni bagi zatnya ta'ala kalau azamullah panggil manakala mesti bagi zatnya ta'ala oleh ilmu bila kita yakin bahawa Allah mesti bersifat dengan ilmu pengetahuan apabila begitu jawab dia nasjaya istihalah ni istihalah tu mesti panggil Nas caya istihalah. Apa istihalah? Dan tidak. Ini atas tafsir. Nas caya istihalah dan tidak. Oleh yang lawannya. Yang lawan bagi ilmu. Ha? Apabila mesti Allah bersifat dengan ilmu. Mestilah tidak. Oleh yang lawannya. Yang lawan bagi ilmu. Apa yang lawannya? Dan iaitulah jahal tadi. Babuk tadi. Haa, maka, jahal mustahil. Ilmu Allah wajib. Jahal mustahil pada akal. Ilmu wajib pada akal. Nah. <coughs> Apabila wajib mesti bagi Allah itu oleh ilmu, nascaya tidak oleh yang lawannya. Maka, istihalatul mustahil itu masuk dalam wajib juga. Kalau ditanya Sifat ilmu Ada bagi zat Allah Sungguh Nah Kamarnya Apabila wajib bagi Allah Sifat dengan ilmu Nah cah, tidak Oleh yang lawan Apa yang lawan Iaitu jahil Nak tanyanya Tidak yang lawan tu Kalau tanya Sungguh kau tidak Eh ha? Sungguh kau tidak Tidak yang lawan bagi ilmu tu tidak ada lawan bagi ilmu tu kalau disoal sungguh ke tak? Sungguh. Ha, dia kata masalah yang wajib. Jadi hak wajibnya, istihalatul mustahil masalah wajib pada kata. Itu kodim tu. Jadi orang kata mustahil kodim tu, itu dia panggil kata kalah azah mudah. Kena tanggung, yang ini istihalatul mustahil itu kodim. Bukan mustahil kodim. Mustahil tak boleh dihukum dengan kodim sabak nak hukum dengan qadim tu dia kena perkara yang ada atau yang sungguh yang tidak ada mula manakala mustahil perkara tak ada lagi tak. tak terima ada tak terima sungguh macam mana nak hukum dengan yang qadim padahal kata mustahil qadim yakni istihalatul mustahil qadim hah ini tak ada ni apabila wajib bagi Allah itu oleh uh, ilmu nas istihalah oleh ya lawan Ayah lawan saja, hey? lawan kenakan, yang lawan tu apa jahil? Lawan tu kena kamu, yang lawan tu kena kamu mustahil. Istihalatul mustahil, masalah wajibatun, qadimatun, azaliyatun. Atas kaum yang mengatakan azali dan qadim satu makna, muradih. Ha, ha, cukup secara kitab. Nah, ha, ha, tu. Lepas tu kita tamaklah secara kitab tu setakat tu dulu. Dan wajib pada haknya ta'ala oleh حياه والله اعلم dengan Apa? Apa yang konsisten dengan hulul dan dikol. Ah, hulul. Eh? Hulul. Khol? Hulul. Ha lam waw lam. Itu. Ah, hulul dan dan apa lagi ni intiqad. intiqad ha ha oh, dalam kita hak lah ha ya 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 pada kata mana ha, di muka 22 dulu ada sebut pada katanya azali yakni dengan sifat pengetahuannya yang sedia kala sentiasa ia ta'ala bersifat dengan dia dia ada dengan ilmu yang baharunya ilmu baharu tu ia disifat akan dia akan ilmu baharu dengan hulul dan intiqad nah ha. ilmu Allah sifat maknan yang ha, tidak seperti segala sifat baharu kan ha, ni yang kata zat Allah bersalahan bagi zat baharu kerana zat baharu itu bersifat dengan keadaan berjirim zat Allah Maha suci dan sifat Allah bersalahan bagi sekalian sifat baharu kerana sifat baharu ini ah ha, hulul intiqal nah ha, dia panggil ah hulul intiqal adapun sifat Allah taala itu tiada hulul tiada intiqah. Itu nak kerti hulul tu apa dia. Itu kan Hulul. Jadi, uh, nak kerti dia kena, kadang-kadang kita nak kerti tulul dengan misal. Kalau semata-mata terjemah, kadang-kadang kita tak faham. Halla ya hulul hululan. Halla ya hulu hallan. Ada kalau kita mengaji dalam fiqah. orang nak buat pelatihkan. Itu kena al halli wal aqdi nah, hal satu masdar daripada halla ya hulu hallan ahli al halli wal aqdi kalau itu di situ kita arti apa hal hal asal pada lurah dulu asal pada lurah masalan kalau yang kita simpul tali yang kita simpul begini ha, nah, simpul ni terpanggil akad pada lurah akad simpul nah simpul kemudian penyimpul tadi kita telah simpul tadi kita ah ha, panggil apa sini panggil eh rungkai ah ha, rungkai rombok, urai semua tu ah kan? ha, tu asal lurah hak yang di begini ah ha, cuba unkai peladang kata peladang kata cuba unkai ha, ah ha, unkai penyimpul tu ah ada juga orang panggil peladang panggil ah ha, cuba rombak panggil juga rombak Ha kalau duk ikat-ikat tu cuba romak. Ha tu dia panggil. Tu hal. Tu asal hal. Pas satu arti lagi hal ya hulu halan orang panggil duduk tetap. Duduk tetap dia panggil hulu Ha seperti itu mana? Sifat lada. Apa ni lada? Jirim yang bersifat dengan pedas. Pedas. Panggil tak pedas. Ha, pedas. Garam sifat dengan masin. Ha, masin itu garam itu zat yang berjiring kerana zat makhluk ia berjiring. Maka ras pemasin masin bagi garam satu bagi rasa ya Allah Taala menjadi dijirim garam. Maka masin itu hulul pada garam dia panggil. Ha tu nak cakap macam mana? Ha tu nak ayat tu masin itu duk di garam itu tak cakap duk di garam. Tak. No. Ha, kalau-kalau kita duduk di mana sekarang? duduk ha, di rumah di kapung tu duduk di kampung tu dia panggil hulu dia ha, ada dalam rumah tu ha, dia panggil hulu tapi masa arak dengan jirin dia berjelira pada jirin dia panggil hulul berjelira sebut kata garam tak terasih lah daripada sifat araknya masin tiah je lah yang lain-lain manisan Lazim dia bersifat dengan manis. Ha, maka manis tu hulul pada manisan. <laughs> Kiah gila. Pada gula. Nah, ha, gula bersifat dengan manis. Ha, gula tu zat yang berjirim. Manis gula itu sifat arak panggil. Ha, arak hulul pada zat, pada jirim. Itu panggil hulul. Kama dia ini sifat bagi baru. Panggil sifat bagi baru. Apa nak saling arti apa? Hulul tu. Ha tu apa yang kata arak ada di jirim arak yang berada panggil hulul ada apa sifat Allah tak boleh nak kata hulul sifat ilmu hulul pada zat tak boleh kerana hulul ni kah bagi baharu intiq ni intaqal pindah teralih daripada sini ke situ situ ke sini ha intiqal dia panggil ha, berpindah macam gelah ambil daripada sini pindah tak sini Ah ha, pindah ha tu intiqah semua tu panggil sifat baharu Allah za laisa ka bersalahan Allah bagi sekalian ya baharu bersalahan pada zatnya sebab tu zat Allah tak berjirin ha, sebab apa kita nak tahu sana kita mai fikir di makhluk makhluk ni zat yang berjirim Ha, berjirin. Apa makna berjirin pula? Ha, mengaji dia. Ma tahayyaza binafsi. Barang yang ada, bahasanya bertempat. Bahasanya bertempat. Bertempat ni mana? Nah? Dua arti tempat tu. Tempat dengan mana? Uh, Asad hulman Macam kita duduk tak khusi. Nah, maka khusi ni lah. Duduk menahan kita daripada tempat ke bawah. Dan saudara kita semua duduk atas lantai, atas semik. Yang ni tempat menahan kita daripada ke bawah lagi. Ini tempat dengan mana his as-sathul al-almani wa anis Itu satu makna. Ini bukan murak. Hak makna yang muraknya tahayyut tahayyut ni bertempat dengan makna ruang qodah qodah. Qodah misalnya badan kita berapa bila kita nak ambil giyah baju nak ukur baju ambil tali kecil kan. Ka. Ah, lebar besar badannya 30 tanda. Tinggi. Ah, ha, tinggi pula. Ha. Ha, tandanya 120. Ah ha, masalah. Ah ha, maka tinggi 120, ah ha, besarnya apa 30 badan masalah. Ini panggil tahyul qada badan kita. Sebut kata jirat mesti begitu. Mesti begitu. Betul boleh royak panjang berapa, lanjut berapa, lebar buka berapa. Ah ha, tu dia panggil sifat bagi baharu. Arak dan jirim. Manakala kita kata Allah laisa kamitsli syai wa lam yakullahu kufuwan ahad. Allah bersalahan bagi selain baharu, kita kena kenal sifat baharu apa. Tapi kita kena fikir lek baharu jadi fikir Tuhan. Ning kita fikir lek Tuhan. Mesti bertepak ah, tak kena fikir Tuhan, kena fikir makhluk ni. Wa yatafakkaruna fi khalqillah, fi khalqis samawati wal ardh tak fikiru fil kholqi wala tafakkaru fil khaliqi atau kama qad nah, bila kita fikir kena sini kenalah bila bila makhluk tak sunyi emo panggil yang bertepak bahasa bawa diri panggilnya jirin yang bertepak bahasa menupan ada di jirin panggil arak sebut kata makhluk tak sunyi pada dua ini Allah bersalahan bagi selain makhluk ha, Ada gitu lazim padanya Allah tak berjirin, tak arak sifatnya bukan arak Ha, bila arak, tu buat ada wazin dia tu hulul intiqal ah ha, tu. tu sifat baru tu Allah zat yang qadim ilmu sifatnya yang qadimah yang ada pada zat Allah bila zat Allah tu lais dengan tak serupa dengan makhluk tak boleh sifat dengan hulul tak boleh disifat dengan intiqal nah ha, sampai tu Ibrahim ke dia nak senda kepada kaum dia bila dia tengok bulan tengok bintang tengok bulan Akhirnya tengok matahari, dia kata, ini lebih besar. Inilah Rabbi, inilah Tuhanku. Ini lebih besar lagi daripada bulan katanya. Tiba-tiba, manakala matahari baik, bulan baik, bintang baik. Dia raik, bukan? Dia kata, inilah uhibbul afilin. Sesungguhnya aku tidak suka, aku tidak kasih akan yang, bagaimana kata yang berpindah, intiqad sebelah pagi pihak masyrik manakala petang maghrib manakala sampai masa rai itu hal pelenyap begini ini la uhibbul afilin ha apa apalah kan ha, ini sifat baru ha panggil hulul intiqal sifat baru itulah mana kata tiada dengan apa dia hulu dan intiqal hmm no. Sallallahu alaihi wasallam. Hmm. Ya. Jadi <coughs> itu setengah pada masalah khilafiah di antara sama-sama <laughs> ahli sunnah wal jamaah aa, nah khilaf di antara apa ni? Dia apa ibu bapa nabi sallallahu alaihi wasallam ya kita maklumkan bapaknya Abdullah ibunya Aminah kan ha, dua ibu bapa nabi ni ha, ditanya saat ni benarkah ia daripada ahli al-fatrah kita nak tahu benar ke tak benar dalam soalan kita kena kembali pada apakah makna ahli al-fatrah ha nak klik situ dulu baru kita boleh jawab sebab kita nak hukum terhati di atas Ya, apa yang apa kata al-hukmu ala syai' kita nak hukum nak menentukan sesuatu ni yang kata iya atau tidak. Ha? Al-hukmu ala syai' ialah ya, yang kata far'un an tasawwurihi. Terporak tercabang daripada kita tasawurkan dulu sesuatu itu. Bila sebut ahli al-fatrah. Kita main-main apa al-fatrah? Ha, nah, apa biasa dia pakai mana fatrah-fatrah Sini arti apa? Sengang. Ha? Senggam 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 Macam okay. lah. ha, Yang ni yang tak ha, ni. Senggam gini ha, tu senggam Ah ha, tu. tu arti pada lurah Fajara Senggam Nah, ha. Lepas tu bila kata Dua ibu bapak dia panggil masuk daripada Ahli fatrah atau tidak Maknanya ahli orang yang hidup dalam masa yang senggang. Ha tu bagi logat dulu. Orang yang hidup dalam masa yang senggang. Bila senggang dia kena ada mutalik dia. Senggang antara apa? Tidak tak sah nak kata senggang. Senggang antara tiang ini dengan tiang ini kan? Ha, antara latai semi dengan sutuh. Senggang. Ha, itu dah itu kan? Dan boleh diarti juga fatar ...mananya... apa ketinggalan. Ha semua tu dia kena ada muta'alliq dia. Bila kata orang yang hidup dalam masa yang senggang, senggang antara apa? Antara rasul-rasul. Kerana masa ibu bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, nah bahkan daripada nenek dia lagi Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim katakanlah. Jadi orang panggil orang ni orang panggil orang yang hidup masa ia senggang. Senggang antara Rasul. Rasul. Maka ini orang Arab. Maka yang dipanggil ahli patrah masa mana? Ha, dia tengok pula. Nisbah dengan orang Arab. Ha, dia mengajar ahli patrah. Nisbah orang Arab. Senggang antara siapa? Antara? Nisbah orang Arab. Orang yang hidup senggang antara? Nabi Allah Ismail hingga bangkit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksud bangkit situ bukan bangkit mana lahir. Bukan bangkit mana lahir Nabi di lahir, di apa di lahir mana beranak bukan. Bangkit yang ni letak jadi rasul. Kan? Mula lahir dia, tak ada letak lagi jadi rasul. Tak lantik lagi kan? Hingga sampai kita maklum umur 40 baru dilantik itu tu panggil bangkit. Hingga bangkit rasul. Ha, jadi katakanlah Aminah dia sepaklah dengan anak dia. Dia ada masa kan? Cidak tak ada kena dia beranak. Aminah tak ada dengan Nabi. Tak ada kena. Apa? Siapa beranakkan ke Nabi? Aminah pas tak ada macam mana? Ha dia okay, tanya. Yang ni tak ada masa bangkit. Eh? Ha? Tu panggil tak ada masa bangkit. Pas tak ada masa bangkit, dia, anak dia beranak. Ha tu kena apa, apa makna bangkit? Makna bangkit mana dilantik jadi rasul. Pas kita tahu kita dilantik rasul umur dia berapa? Umur 40. Aminah mati umur berapa? Ha, walaupun takilah. khilaf ada yang kata 6 tahun, ada yang kata 12 macam-macam kata. Ala kulli hal cara umurnya Aminah tak dapat masa masa bangkit rasul. Ha maka orang panggil tu masa dalam hak tanya tadi. Kita jawab sendiri. Dia terpaya ada huraian. Ha, cuba kita nak tanya jawab tengok. Adakah apa dia Aminah itu daripada ahli patrah ke? Bukan. Nanti pun jawab. Iya jawabnya. Faham dah makna tadi? Sebab tu kita nak hukum, nak tahu makna satu-satu. Al-hukma ala syaih fara'un antasawurihi. Kita tasawur dulu syaih tu. Patrah apa arti pada luahnya? Ah, ha. jadi ahli patrah orang yang hidup masa yang senggang. Masa senggang. Senggang apa? Senggang antara. Antara mana? Nasbah dengan Arab antara Nabi Ismail dan Nabi bangkit Nabi Muhammad bukan main beribu-ribu tahun. Nah, ha maka nyata bahawa Aminah daripada ahli Fatrah. Apa lagi Abdullah sangat lagi atas kau masyhur kat nah. Walamma tu apa dia walamma tammin hamlihi syahr al-masyhur aqwal Maryam katanya syahrani. Nah, walamma tammin hamlihi syahrani ala aqwal masyhur apa dia ala masyhuril aqwal al marwiyah atah kau yang masyhur bila mengandung kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dua tahun je nabi tu wafi abu Abdullah kan nah, ha makna kata itu tak ada tengok anak atas kau tu walaupun ada juga kau yang mengatakan dia tengok juga anak Masalahnya Yah Abdullah ada lagi beberapa tahun lepas tu meninggal. Ini khilaf dia segitu. Alakul liha hal seperti tadi juga sama ada dia dapat liha anak kepada apa mati dia sebelum bangkit. Nah, maka masuk dalam ahli al-fathrah. Ha ni. Di mana pak? Ha. Ha dia. Dia kata anha arnak wa fa ahli al Wa'hum wa hum man lam yakunu fi zamani rasulin. Ha itu satu. Dia berubah ahli fatrah iaitu mereka yang tidak ada pada masa rasul. Maka dicelah antara Isa dengan bangkit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika itu tidak ada rasul. Sama ada orang Arab dia lain. Dia itu ke? Ha. Aulam yursal ilaihim. Atau mereka yang tidak ada Rasul yang dibangkitkan, yang diutus kepada mereka. Ha, macam mana? Macam orang Arab tadi. Hak semasa, hak, hak dah semasa dengan Nabi Isa. Rasul ada. Tapi Nabi Isa lam yursal ilaihim. Kerana Nabi Isa hanya diutuh kepada siapa? Bani Israel juga. Wa izqala Isa bin Maryam ya Bani Israel. Inni Rasulullahi ilaikum. Nah, ah, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah. Wa na wa mubashiram bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Tu tu ha cerita Isa dulu pernah memberitahu kepada kaum hai hey, Bani Israel bahawa aku adalah rasul. Dia diutus kepada kamu, kamu yakni Bani Israel. Ha, ini Rasulullah ilaikum. dia aku? Klik pada ya Bani Israil. Tu kata nak Nabi Isa ada tapi hanya lam yursal ilaihim ilaman. Ha, karena kerana ke Alul Patras ini mal lam yakunu fi zamani rasul terbenar tidak ada rasul langsung antara Isa dengan bakit nabi. Dan terbenar ada rasul au lam yursal ilaih. Maknanya mereka yang tidak diutuskan rasul itu kepada mereka itu. Ha, seperti orang Arab. Rasul ada tapi rasul untuk orang Bani Israel. Arab tak lah ada. Ha, maka tu panggil Ahlul Fatrah. Dua-dua tafsiran tadi. Baik. Lepas dia kata Najuna. Ha, nah. Ahli papa ahlul -fa ahlul fatrati najuna tu khabar dia. Adapun wahum man lam Dia panggil jemlah mutaridah antara mubtada dan khabar. Ah ha, fa ahlul fatrati mubtada najuna tu khabar ya tapi dicelah mutada khabar selit jumlah dipanggil tu terjumlah muqtaridah tujuannya nak menyatakan salah di soal. apakah ahlul fatrah ah ha, selit dulu ayat sebelum ayat khabar fa ahlul fatrati apa ahlul fatrah wahum man lam yakunu fi zamani rasulin aw lam yursal ilaihim ah ha, ahlul fatrah itu najuna ya lepas yakni daripada azab yang lepas daripada azab walau jaraya wa in abadul authana sekalipun jika mereka semohkan patung-patung berhala-berhala sekalipun rayah Rayah bagi najun mereka terlepas daripada azab najun wa in abadul authan sebab li'uzrihim kana uzu ha, sebab nak wajib itu sebab syarak Lepas belum bangkit Rasul, tidak ada syarang. Lepas tu, khilaf antara sama ahli sunnah tu mana? Khilaf betul, betul masalah. Nak wajib je. Sebab apa? Ha, Asyairah kata, wajib dengan sebab syarak. Sama ada wajib usul dan juga porong. Yang ni bukan akidah dan amalan, semua tu sebab syarak. Belum datang syarak, tak wajib. Jika tak wajib, وَمَا كُنَّا مُعَذِبِينَ حَتَّى نَا بَعَثَى Allah janji dan kami tidak menyeksakan sehingga kami bangkit rasul rasul menyampaikan apabila mereka takzib mendusta barulah masalah dia salah ha yang ni ahli patrah mati semasa tidak ada rasul Apa yang kata najuna ha, sebab tu tubik pada situ ha, kebanyakan ulama kata ibu dan bapa nabi sallallahu alaihi wasallam daripada ahli patrah bila ahli patrah, najuna Ha, walaupun sembah ausan Sebab ke tidak ada bangkit rasul lagi. Ha, lepas tu tempat <coughs> satu kaum dia kata, wajib kau nak sebab syarak tu amalan. Adapun mengenai dengan pegangan usul dit pegangan penama akidah ha tu sebab akal dia. Kata, ha, beza situ. Wajib sebab akal. Ha, manakala seorang ada akal tak nanti Rasul main menyata pun Kita yakin bahawa ada Tuhan Kena ikhtika adanya Tuhan Ah, hingga syariat haram halal tu hak tu nanti sahabat sarak lagi. Ada apa apa tetap adanya Tuhan tak nanti sarak ya. Supaya kita kita lalu ke satu kampung ataupun kita lalu satu tempat kalau dulu tempatnya kosong, tak ada rumah, tak ada bangunan. Ah, ha, tak ada rumah, tak ada bangunan, lalu tempat kosong. Padang. Beberapa tahun kemudian kita tak lalu lama. Sepuluh tahun lebih kurang kita tak lalu. Kita lalu. Eh, kata orang ni tak cam. nah, <laughs> eh, tak kenal. Ni ya, kau ni. Ha, ni dah, jalan ni dah. Eh, ingat dulu, sepuluh tahun dulu, tak ada apa pun ni. Sekarang penuh dengan bangunan. Bila kita tengok bangunan dengan mata kita tengok, akal kita Walaupun tak ada siapa yang menyata pun kata ada tukang buat rumah pun tak ada siapa ya. Tapi akal kita terima ke tak bangun nak bangun sendiri. Ha, tu dia. Nampak juga tu. Nah, tak nanti syarak ayat, tak nanti orang main menyaksikan. ha ini ada tukang buat ni bukan rumah bakit sendiri dalam bumi. Tak ada ayat gitu boleh. Sebab akal kita yang yes, sepenuh tengok bangunan yakin ada tukang. Kan? Ha, sebab kita tak terima nak hidup bangun sini yang tidak ada tukang. Walaupun secara hukum ada, apalagi secara hukum angkat. Ha, itulah sebab tu dia kata, masalah akidah mengenai dengan Tuhan tu wajib sebab akal. Tak ada nanti sebab bangkit rosu. Ha, jadi kalau orang ubah agama masa tu dikira salah. Sebab wajib. Wajib dengan sebab akal. Ha, jadi dia kira situ. Ada pun asyairah tak? Nak wajib tu sebab syarak. Sebab sama ada mengenai dengan akidah juga mengenai dengan amalan. Harahlah. Sebab syarak. Bila tak ada syarak dia panggil najum. Ha maka inilah daripada sinilah jadi katakan ibu bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam itu daripada yang lepas. Jangan kita nak kata dia juga daripada ahli neraka. Ha apa tu bila kita pegang begitu ada hadis-hadis yang pada zuhi menunjuk atas kata ni dia jawab dia jawab hadisnya ada hadis pula yang sabit kata dibangkitkan ibu bapa kan doa daripada nabi ha tu macam panjang dia cara ala kuliah jangan kita membesar-besarkan kan ini setengah pada masalah khilafiyah bila kita membesar dengan tidak adil dalam kita menyatakan jadi mengeliru orang awam lagi pula nak bawa pada menghina-hinakan nabi sallallahu alaihi wasallam nak menyakitkan dia kan walaupun nabi dah wafat tapi tengok kita ada bercakap dengan dia macam hidup lagi. Tak sahkan Nabi, kita orang awam biasa lagi pun. Nah, hidup. Yang hidup tak apa? Cuma jawab. Segala yang mati, apa yang mati? Ha? Jasad. Sebab tu disifatkan dengan mayit. Allahul ladzi -la khalaqal mauta. Bila Allah Taala menjadikan maut, maut ni sifat tak boleh bawa diri sendiri bila jadi mak, jadi apa Mak dia apa di badan di jasad sebab tu jasad panggil mayit zatun muttasifatun bil maut zat panggil mayit Ada roh <laughs> panggil mayat ke tak <laughs> ha siapa kata mayat tu pernah roh tu mayat bukan tak betul Tanggutah tak betul dulu salah-salah kau dulu nah ha, nah itu ke kena roh hidup kan sebab mati ibarat daripada malakul maut ambil roh cabutkan roh ha walaupun dia cabut roh Allah gunakan juga dengan sirat ya tawaffah memati yakni cara majak. Allah Taala gunakanlah ha. qul ya tawaffakum malakul maut mematikan kamu oleh malakul maut sedangkan hakiki yang memati siapa dia ha Allahul ladzi yatawaffal anfus hakikat Allah memati. Tapi di sini Allah isnak kepada malakul maut. Ini panggil isnak majaz. Malakul maut mematikan kamu. Walha bukan dia memati. Kerana memati ibarat daripada menjadi sifat maut. Siapa kuasa menjadi maut? Al-lazi khalaqal mauta Allah wal Walhayata Allah jua. khalaqa. Ada pemalakul maut bukan menjadi maut. Cabut roh. <tul> cabut. Bila cabut roh, asinglah roh dengan badan. Bila asiru dengan badan, badan Allah menjadi maut. Bila jadi maut, badan bersifat dengan maut, tu isi isim mustaq mayyit. Yang ma yang maut. Jadi Melayu yang mati. <laughs> Itu kan? Yang maut arah. Yang mati. Badan yang mati. Ini di kamu. Ada peruh yang hidup. Masih hidup. Apa Nabi? Sallallahu alaihi wasallam. Para anbiya alaihi musallatu wassalam para syuhada lagi mutabak rendah pada nabi Tuhan -tuh, siapa tak Tuh wi panggil mati benar na no, mulianya kan wala taqul wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillah amwatun jangan kamu kata mau oh na no, mulianya kan ha bab tu dia hidup hingga siapa imam malik radhiyallahu anhu bila orang lagi nak ziarah, dia tak beri kata pergi ziarah kubur Nabi. Dia tak beri. Dia suruh kata ziarah Nabi. Masya Allah. Halusnya. Orang kata ni kata cermatnya. Cermatnya dia. Dia makruh, dia benci dikatakan ziarah kubur Nabi. Ha, dia tak berkenan guna bahasa ziarah kubur Nabi. Dia suruh kata ziarah Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Orang lain ni tak boleh ziarah kubur Nabi, kena pergi ziarah masjid. Lepas tu dia sampai masjid tu pergi, nak pergi jauh. Tak, <tlls> no. siapa tak boleh nak kata ziarah ziarah Nabi. Nak pergi Madinah ke apa nak pergi ziarah Nabi, dia tak pergi. Sebab, Allah, Ya pun kata ni lah. La tuhadur risak, la rihal. Nah, la tuhadu rihal illa li thalafi masjid tu. Mana daripada situ tak boleh nak kata pergi ziarah kubur Nabi. Tak boleh. Kena pergi ziarah masjid. Di samping ziarah masjid tu lah. Di kesempatan tu lah pergi ziarah. Oh gitu. Imam Malik tak boleh kata ziarah kubur. So kata ziarah Nabi. Ha, sebab tu lah kalau kita ada membesar-besarkan. Ibu bapa Nabi ni aku. Ha, ah, kita macam mana? Kalau abu bapa kita mati walaupun dia mati dalam kubur... katakanlah eh fardu masalah kita orang muallah pun kata kan kita orang muallah ha ibu bapa kita kita panggil kepada bima tak bima mati dengan ada kubur kalau ada gitu dia kata mok mu pak mun Allah dia kata gitu tak sedap dengar kan ha walha mati la kubur iyalah maka apa kata masalah piah begini ya, ada setengah orang duduk kata gitu dok hebat ibu bapa nabi dan aku apa, apa apa maksudnya ha, jangan lebih lagi pula masalah khilaf kerana rakyat wayak cara bentuk khilah di kalangnya sama ahli sunnah wal jamaah di mana punca khilahnya? punca khilah tentang wajib itu sebab apa? Asy ha, asyairah kata sebab syarok sama ada usuluddin akidah dan juga korang amalah wajibnya sebab syarok belum datang syarok tak wajib lagi Yang boleh itu orang mati belum tu tak dikira salah kalau tak ada wajib apa lagi? haa tu lah ada pun maturidiyah wajib sabit dengan akidah wajib sebab akal adapun bab qara amalan tak wajib lagi dengan sebab aa, tidak ada syarak bila ada syarak yakni bila bangkit rasul barulah wajib ada bab usuluddin wajib dah ha, oleh itu siapa ubah agama Sampai tu dikira salah ha, Itu. bina atas kaun tu ha, bagi situ tapi jumhur dia termasuk mazhab syafiie radhiyallahu an yakni membina di atas katanya Iaitu ibu bapa Nabi itu masalah ahli Fatrah yang najun wa in abadul awsan. Ha, itu ha, dia. Sini dia panjang lagi bercara yang panjang. Ha, panjang lagi. Ha, itulah hubung dengan soalan sedikit saja mengenai ingat. Adakah boleh dikatakan ibu bapa Nabi itu daripada ahli Fatrah Iya. Kita nak tahu iya tidak? Tadi pula kepada ta'rif tadi kan? Ha, cukup. Ha, lepas tu, kita baru jelaskan maksud ayat bahkan yang ini dua kata dalam Al-Quran nazar kamu berarti wabahkan yang ini dua kata dunia berhijrah wabahlahu kelakar nasib <laughs> itu pula balik kepada masalah niat sadiqah niat yang bersih dan ikhlas Niat no, ya tu Maka nabi apa sahnya? Maka yuri doh hasil akhirah. Akhira. Ha. Siapa siapa yang adalah yuri do ha, mau iradat itulah. Ha, iradat baru kan? Ha. Arada yuri do iradatan. Maka nana yuri do hasil akhirati siapa-siapa kehendak mau akan harza harta ni perhomaan asalnya perhomaan akhirah. yakni kita hidup dalam dunia masih hidup dalam dunia apa segala kerja kita apa panggil amal segala kerja kita sama ada kerja berbentuk ibadat semaya puasa ataupun kerja berbentuk muamalat berniaga berjual beli, sewa menyewa, apa saja upah mengupah, itu masalah kerjaya. Siapa-siapa kerja, siapa, siapa kerja mau akan perhomaan akhirat. Ha, dengan niat ikhlas mata mata akhirat. Maka tu jawab, awak. Amankana yuridu harsal akhirati. Mana tadi? Ayat yang ke Ayat yang ke 20. Ha. Amankana yuridu harsal akhirati. Jawab, nazidlahu fi harsih. Naja kami tamohkan. Allah Ta'ala janji, naja kami tamohkan fi harsih pada perhomoannya itu. Ha? Moga Allah Ta'ala balas balas kebajikannya sepuluh sekurang-kurang kan? Manja abil hasanati falahu asyru amsalihah. Itu sekurang-kurang. Satu, sepuluh. Satu, sepuluh. Nazidlahu, kami tamoh lagi. Wallahu yudhaifu apa ha, dia lima yasya Allah akan gana bagi mereka dia kena bila dia hisab itu dia sebaliknya wa kana yuridu halsad dunya siapa siapa mau akan perhomoan dunia mana kita buat apa saja kau nak ke duniaan agilah okay, walaupun betul ibadat pun nak ke duniaan nah kita zikir kita baca Quran tujuan nak kepada dunia nah, Allah s.w.t katakan no? Nu'tihi minha. Janji dari Allah kami beri. Nu'ti. Ay nu'tihi. Kami beri akannya. Ha, nah, kami beri akannya. Akan siapa yang kanak pada dunia kami beri. Minha. Minat dunia kami beri. Tapi. wamalahu ma akhirati min nasib. Dan tidak ada dah bagi mereka itu. Tidak ada nasib. Tak ada nasib lah. Nanti kita mihak jadi Melayu. Tak ada nasib lah. Oh nasib baik. Tak ada nasib baik lah akhirat. Moga nasi kita boleh dunia dah. Bukan nasi. <coughs> Oi nasi baik. Hati kita panggil dengan nasi baik. Ah ha? Nasi tak baik, nasi baik. Ha, bila kita buat apa-apa, kita nak kosak, nak ke dunia. Allah beri. Beri kita dapat nasib baik. Tapi kita nak gapo nak hadiah dunia. kita boleh nasib baik. Ah ha, ini bernasib baik. Ini bernasib baik. Kita buat apa-apa, nak kelebihan dunia. Diberikan, boleh nasib baik. Kita nak puji-puji yang daripada manusia. Ada puji. Berarti kita dapat bernasib baik. Nasib baik dunia. Tapi di akhirat tidak ada nasib. Dan nasib dia bagi dah. Kita buat kita nak apa? Nak dunia. Allah Ta'ala bagi dah nasib di dunia. Mari di akhirat nak. Nak apa? Mereka tak ada niat nak akhirat. Tak ada. Ha, nasib dia nak. Ha, aku beri dah nasib di dunia. Ah, ha, dia mana pulang kepada ikhlas maksud ayat ini. Eh, bina atas akidah tadi. Nah, ha, yang orang kata nak buat apa-apa dengan ikhlas ni. Walau kerja buat apa bila niat baik, bajikan. Kita buat kebun, apa kau saat dia niat kita? Kebun ni kita buat dengan usaha. Sebab titik puluh kita bukan sia-sia. Sebab itu bila disoal Nabi SAW, Ayul kasbi atyabu. Apakah usaha? Apakah kerja yang baik? Ia jawab, Amalur rajuli biadih kerja seseorang itu dengan tangan. Ia ni ibarat daripada kerja dengan usaha tenaganya sendiri. Titik peluhnya sendiri. Umum tu. Maka dari umum tu ulama tafsir termasuk zira'ah. Bercocok tanam. Segala ke menanam, padi, tanam, apa lah sayur tak sayur semua sekali. Lepas tu nak belajar bak dia lah. Dia ada tanam ada tanam orang lain. Dia ada ipik tanam orang lain lah. Tak. tanah bendang kita sawah kita, tanah kebun kita, kita tanam pun benih daripada kita, usaha cara beli ke cara usaha, tanam dengan cara sah dan halal dengan syarak. Itu masuk dalam maka na yuridu akhirah. Ha? Allah Taala kata nazidlahu fi harsi. Walaupun apa buat kebun, masih dia kata ayul kasbi atyabu jawab amalur rajuli bi Tafsir juga dengan ziraah. Dan tafsir juga dengan sinaah. Termasuklah kata amalu rajuli biadihi sinaah. Apa sinaah? Bertukang. Macam-macam tukang tu. Tukang rumah. Nah. Tukang baiki kereta dan sebagainya, macam-macam tukang. Tu bertukang tu masuk juga dalam amalu uh, rajuli biadihi. Dan ditafsirkan juga tijarah, berniaga. Termasuklah Ha, habis kata huraian tu sikit kataan tapi huraian masuk banyak. Ini ha, ni masalah ni pula ni. Maka na yuridu harsal akhirati nazid lahu fi harsih. Sebab apa? Mengapa kita mengaji dalam hikam ni pula. Ni masalah makam asbab. Kita Allah Ta'ala beri kepadanya tukang. Ah ha, maka kita pun turun nama dia jadi tukang. Tukang besi ke. Nah. Tukang membaiki ke. Membaiki motor kereta dan lain-lain hak tukang rumah. Semua masalah umum amalur rajuli biadih. Maka asbab hak ngaji dalam hikam ni. Apa tu niat kita ni dia bersih. Kenapa? Napakah kita melalui ni? Hasil pendapat kita melalui kerja ni. Amalan kita kerja bertukar. Selain pada kita boleh upah, berapa upahnya? Sekian, 100 ya, 100 ringgit, eh 50 ya kita dapat hasil dengan jalan kita usaha titik peluh yang halal tidak ada tipu daya yang nupun dengan suka hati bayar upah maka kita boleh halal usaha yang halal daripada situ kutip, kita boleh buat nafkah dirinya anak isteri yang hasil pada situ halal kebajikan nah, itu dia itu masalah amalul rajuli biadihi lepas itu dia berkata lagi wa kullu bay'in mabrur dan setiap jualan yang mabrur apa mabrur allazila ghasyafih ia tidak ada tipu daya padanya. Jual beli memberu supaya sempangi haji memberu. Ia ada, tidak ada tipu daya, tidak ada maksiat dalam. Sebab apa dia kait semula? Sedekah masuk dah dalam kata amalur rajuli biadih. Sebut pula wa kullu bai'im memberu. Kerana walik beli dia ada tipu daya. Kerana bak tukar menukar ni walik nak ada tipu daya. Orang hati tak betul, dia tukar cara tipu. Nah, jual barang yang harga ni dia tipu. Ha, tu tu. dia sebut kullu bai'in mabru. Jadi, capur gi capo mari tu baik pada sini natijahnya nak menyatakan bahawa segala gerak-geri kerja kita bina di atas askidah yang sah tadi, segala amalan kita pergi pada niat yang baik. Niyatus sadiqah. Ha, maka apa yang kita bila kita letak hati kerana akhirat Allah janji tambah lagi nazid lahu fi harsihi bahawa mari sebalik wa man kana yuridu hasad siapa mau akan perhomaan dunia ha tengok mana kita buat rupa kerja walaupun rupa ibadat tapi mau ke dunia Allah Taala kata ha apa dia nuktihi minha cuba tengok orang munafik walaupun dia mengucap dua kalimah syahadah dia semahya berjemaah pula di belakang nabi sallallahu alaihi wasallam dia nak pula supaya orang puji dia Supaya orang tengok kata dia beribadat Maka Allah Ta'ala beri ke dia di dunia kan Nuktihi minha Beri ke dia Siapa hukum apa? Dihukum ke dia Hukum Zuhid Mu'min Dihukum Mu'min Sampai kata masa Abdullah bin Ubaid ha? Kepala Ra'is, Kepala Munafik. Dia Ketika dia mati Diberi pilih kepada Nabi SAW Antara salat yang tidak salat Hingga bila anak dia seorang yang baik, Abdullah bin Abdullah tu, mukmin yang baik, minta daripada Rasulullah SAW, apa baju sentuhan yang telah dipakai dengan pakai minta nak masuk ke dalam kapal. Ya beri. Bukan beri saja kata dia ya. ambil pula, bludah pula pun, beri. Nak ambil hati Abdullah kerana baik sangat Abdullah, walau bapa dia, Rasulullah tahu dah kata pahala munafik. Salah tak, bludah tak kena Ali Rasul pun tak jadi apa, Sebab dia tak terima dari Allah lagi. Sampai masa disolatkan. Ketika dia nak solat, saya nak Umar pegang baju dia. Ya Rasulullah, macam mana nak sembahyang ni kepala ni malam melapik Umar tu. Ah ha, dia kata, aku diberi pilih. Aku diberi pilih. Masa tu belum belum diharam lagi. Aku diberi pilih. Ha, bila aku diberi pilih, Nabi SAW pilih kok rupa baik. Lagi dia sembahyang. Jadi mana kata semaya ada mengandungi doa bukan doa sebanyak mana pun Tuhan kata sama je Muhammad Sawa'un alaihim astagfarta lahum am lam tastagfir lahum lai yaghfirullah lahum kan sama je Muhammad mau minta ampun bagi mereka mau tak minta ampun pun sama je apa Allah tak akan ampun Sawa'un alihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfirallahu lahum. Allah tak ada kata la yaghfiru dah. Lan yaghfira. Tak akan ampun siapa bila pun. Mu minta ampun tak minta ampun pun Muhammad. Sebab mereka ini kupu dengan mu. Ha kupu dengan Tapi dia ada buat hukum zahir, tak apa kami beri ke dia. Kami beri ke dia. Apa beri ke dia? Bila dia mengucap dua kalimah syahadah, beri hukum dunia pada dia. Boleh sebut baik dengan dia. Walha bila dia berdepan dengan orang mu'mi, amanna. Bila dia bersama dengan kawan-kawan dia, ha? inna ma'akum. innama nahnu mustahzi'un. Kami tak senar saja kepada orang mu'mi. Sekalipun begitu, kami beri ke dia di dunia hukum amin. eh ha? Hukumnya aman. Ha, pria dia dikutip zakat, dia beri. Walha dia tak redha, apa dia beri. Tak apa, dia dia keluar zakat. Cukup. Siapa pria dia semaya? Ha, semaya belakang. Cukup. Sahabat Nabi kata, aku ingin bahawa dijadikan ganti aku jadi imam, solat berjemaah, aku nak ajak beberapa orang sahabat, pergi bakar rumah orang tak, hadir berjemaah. Eh? Ha? Yang ni, munafik. Tiba-tiba, hadir. Ha, hadir cukup. Ha, tak ada apa, hadir lah. Ha, mereka, bukan sungguh oleh hatinya. Buat-buat je, buat-buat je. Sahabat tu saya kata, fawailu musallin. Alladzina hum an salatihim sahun. Alladzina hum yura'un. Ha nah, tu. Ha tu ayat kata. Masuk dengan ayat ni. Wa man kana yuridu hal sad dunia nu'tihi minha. Tapi wa ma lahu fil akhirati min nasib. Tak ada nasib di akhirat. Ha. Inilah mengajarkan kita supaya hati kita ikhlas dari semua kerja. Adalah ada semua kerja, niat yang sah baik, sah dengan syarat, maka itu ada habuan. Allah janji janji tambah, janji tambah. Ha, baik. Ha, comel nah. Ayat dalam surah Asy-Syura. Ha, ayat surah Asy-Syura, iaitu ayat yang ke-20. Ha, apa tu? Ada lagi. Bagaimana untuk sentiasa mengingat Allah di dalam Hmm. <laughs> ah tu melalui ya pai kata ya pai usaha melalui usaha ada pun untuk nak apa dia nak tetap dalam diri ni tak ada siapa kuasa untuk nak menetapkan. Patu ah, pemberian dan kurnian daripada Allah. Semata-mata ya pai kurniaan daripada Allah. Cuma kurniaan sebab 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 dia buatlah sebab tu. Dia lawak sebab tu. Ha ah, ni apa yang kata apa dia? Makam baqa billah kita tak boleh nak nak naik sendiri. Nah, kita tak boleh naik sendiri. Tengok kita mengaji berbetul kelas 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 kan? Ke? Boleh nak naik kelas sendiri? Mengaji tak mau nak naik kelas. <tius> Mana boleh? Tak ada pesoh apa tak naik kelas dah. Nah, puasa tak dapat merkah pun tak naik kelas. Mereka dikesiani oleh para guru-guru kerana ini akhlaknya bagus tapi pengajian dia tu tak sebegitu tajam akal tapi sifat dia akhlak bagus. Orang petani panggil kata benok. Sini panggil tak benok? Haa, lambat dalam pengajian apa tu orang petani panggil benok. Jadi benok tak ada arah lah sifat Allah Ta'ala bagi dia macam tu. Dia tu nak sangat, Lobonya kepada tapi tak ada arah benok dia tu. Tapi apabila dia periksa tak dapat merekah setengah. Nak lima, 100 tak dapat lima puluh pun. Jadi kalau mengikut peraturan tak dapat lah Tapi oleh kerana ada lagi bantuan lain. Kerana akhlak dia mengaji tak putus pengajian. Kalau apa dia beri kenyataan kepada guru. Dia dia hormat kepada guru. Akhlak bagus budak ni. Lalu beri apa yang merekah tambahan kan. Maka dia boleh naik juga. Bukan naik dengan merekah pengajian. Akhlak. Ha, ini kalau kita pula, kita dari segi amalan, rendah metabaknya Semayang zuhur par Tapi par ka'ak lekat ke dasar Punah banyak di dalam tu. Tapi kesiannya daripada Allah, kerana ikhlas dia nak buat juga ni. Allah angkat naik. Haa, ha, tu masalah. Angkat naik bukan kita boleh mengangkat diri kita. Sampai kita tak boleh nak, nak apa nak mengaku diri, nak dakwah tak boleh. Fala tuzaku anfusakum. Allah tahu Ha, kita nak mengaku saya sampai yang makam arif bilai jangan nama kena kharisnya ke <gif> kita kata arif pun kena kharis hari harif galo itu nah no. tak boleh ha, sebab tu ulama mai bicara adakah orang sampai mentabak wilayah amilayah kubra sampai mentabak jadi wali adakah atas dia mesti tahu bahawa aku wali Allah ulama kata tidak wajib tidak wajib kata setengah iya kena mesti tahu juga ha, supaya gambik tabarruk dengannya ha suka datilah ada pun mesti kena mesti kan ini rasulullah mesti tak ada pun wali tak sampai situ ha, ha itulah jadi ha, soalan tadi itu masalah kita nak akak duduk hati kita cerita dia lobo nak sampai lah ke situ nah tapi yang sampai bukan kita tak ada siapa boleh menyampaikan kecuali Allah jua la haula wala quwata illa billah Haa, billah ai bi wa quwatihi dan Allah mengaka sampai orang nak menghalang tak boleh nah la mu'dhi lima mana'ta wala rad dari ma qadaita tak ada siapa boleh sekat tak ada siapa boleh tolak boleh halang tak boleh Allah taala mengaka dia akak semata terangkat nanti kita kena pulang balik Hanya kita serah je pada dia walaupun cita-hati labo nak sampai pada hati dekat pada Allah tu cita kita. Tak situ tu baik, niat yang baik. Uh, tapi segi kita nak sampai tak sampai ni pulanglah kepada uh, pilihan dari Allah. Nah, uh, pilihan daripada Allah. Uh, itulah. Ah uh, lagi. Banyak lagi. Patut ya masa kita nak buat masa. Sekarang ni uh, kalau mengikut sini hampir jam sembilan sepuluh sepuluh kita duduk pihak sana kita tengok sana awal sembilan Masya Allah lupa kata duduk di kedah ni <laughs> dia ingat kita duduk di rumah kan jam kita duduk tengok baru nak masuk pukul sembilan orang oh, sini dah hampir sepuluh dah lah ha. lepas tu masa kita cukup dulu ha? ha, bagaimana Uh, boleh tambah suku 20 minit lagi uh, 9, uh, 10 suku uh, Semalam kita uh, berhenti di 10.5 Malam ni kita rengkas sikit 10 suku berarti Ada lagi 20 minit uh, InsyaAllah ta'ala boleh lagi uh, Kita isi dalam 20 minit lagi Baik Di dalam kata-kata ini Kita berkata-kata Ada mengikut pada muka surat 19 dan 20. Hmm. Dia ambil daripada lafaz arah Hmm. Yang video itu hmm. ada baginya dua makna. Hmm. Satu dia masjid hmm. dan yang kedua masjid. Ah, kita buti dulu sebentar. Jadi hak ni klik kepada istilah yang kita ada bercara sifat ma'aniya tujuh yakni hak ia wajib tahu tajala tafsir tidak nafikan ada beberapa lagi dan hak ada lagi kilah-kilah tak disebut hanya tujuh itu dia panggil muttafaq alaih ainda ahli sunnah wal jamaah walaupun kilah dengan mu'tazilah tidak diiktibar ha, kita kira hak pernah muttafaq alaih sama ahli sunnah tujuh sifat ia dipanggil sifat ma'ani ha, maka dia kata ada baginya mempunyai dua ma'anah dua pengertian. Satu lapar ada mempunyai dua pengertian. Satu dia panggil makna dibasakan kepada masdar. Bubuh ya nisbah maknan masdari dia panggil. Apa makna masdari? Ini kena pula balik kepada lurah. Masalan qadara yaqdiru qadara yaqdiru qadara yaqduru dia ada dua lorah ha Masdar dia antaranya udratan. Qadran, udratan. Ha, nah, bila masdar ni kita nak jumlah apa? Nah seperti qadara uh, ya qadara qadara arti kuasa. Tu panggil makna masdar terjemah begitu. Qama yakumu qiyam arti berdiri. Tu masdar. Qa'ada yaqudu qu'ud arti duduk. Jalan selucu arti duduk. Ana ha, nah, dipanggil masdar. Kelimuh masdar. Pah, pakai makna apa? Pakai makna juga masdar. Dia terkadang kelimuh masdar. Tapi bila dipakai makna, mana isi mampu? Seperti khalaqa, yakhluku, khalkan. Kalau mengaji kelimuh, kelimuh apa? Sarah panggil kelimuh masdar. Pakai makna apa? Bukan pakai makna masdar situ. Pakai makna isi mampu khalqan dengan makna makhluk. Ha, makhluk itu apa? dia panggil. Min itlaqil masdar wa iradat ismil mabu'u. hadis Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fahuwa raddun. Kalau mengaji kalimah raddun, kalimah apa? Masdar. Radda ya ruddu raddan. Raddun masdar. Tapi pakai makna ismil mabu'u. Raddun ay merdudun apa pula datang pada riwayat lain bahawa merdu dan sarah si dia panggil itlak masda makna dipakai pengertian isi mabuk mana mana maka iaitu tolak itu asal makna masda rada rada tolak maknanya yang ditolak ha. nah qadara yakdiru qadran qudratan kelimanya masda lepas itu dipakai mana masda apa artinya kuasa Ha tu masdar. Di pula irada. Arada yuridu iradatan. Yang mengaji sarah panggil apa? Kelimah masdar. Ba ifaan asluhu asluhu ke dah di sana. Irada. Ha makna masdar arti kehendak. Kehendak ataupun menentu. Tu masdar. Pak dia kata baginya dua makna. Makna masdari, makna di bahasa pada masdar tu jumah kehendak menentu. Nah, ha? ada pula makna ismi. Ismi tu isim, nama, nama. Hati ada kata apa kudrat dan iaitu satu sifat yang wujud dia. Ha, tu dia pakai makna ism, nama, nama. Supaya kita mengaji bak, apa nama ni fiqh. Kita mengaji bab fiqh. Masalan Uh, ha, ini bab pada bicarakan uh, ha, apa dia udhiyah Udhiyah <usik> Kita nak jamuh macam mana udhiyah Tengok di makna dia dulu Wa ma'naha Dia makna pada luruh Makna udhiyah dengan makna masda Apa makna masda Bergurban Haji Mahid itu Bergurban Apa dia bergurban Ibarat daripada semelah kabinata yang maklum panggil bergurban Itu makna masda dan satu lagi udhiyah dengan mana isim. Apa isim? Namu binata hak jadi semelah. Kambing umpamanya lembu yang mempunyai apa dia syarat-syarat tertentu kita semelah untuk dijadikan. Ha ni nak jumaah macam mana? Kurbanan. Ha hadat jumaah udhiyah arti kurban. Ha kurban mana masdar? Bergurban. Yang mana Kalau mana isim, gurbanan. Kena ke lembu, kambing, kerbau yang disemelah pada masa tertentu dengan syarat-syarat tertentu. Dia tak No isim. Jadi dia mahu tak sama lah. Nah. Haa. Ha, itulah. Seperti -sepuk. Minum. Minum. Itu masdar. Minum dengan makna minuman. Itu mana isim apa-apa. Itu mana isim apa, -o. Itu makna isim apa -o. Ha, begitulah qadara yaqdiru qadrah. Qadrah makna masdar, arti kuasa. Bila makna isim, qadrah tu namo satu sifat yang adanya pada zat Allah tu yang qadir. Ha tu tu makna ismi dia panggil. Ha tu ada beza qadrah arti pekuasa tu makna ismi. Dengan dialah kuasa tu makna masdari. Nah, ha, apa tu kau panggil takluk tu semula pula. Ha iradat lepas tu juga arada yuridu iradatan. Ha tu kelimahnya masdar. Makna dia pakai makna masdar. Makna masdar arti kehendak atau menentu. Tu makna masdar. Pas satu lagi makna isim. Apa isim? Irada tu. Iaitu nama satu sifat yang ada pada zat yang sedia. Ha tu makna isim. Ha oh, tu arti perkehendak ataupun pe penentu. Tu pasal tu Al-Baqarah itu berpe apa pe tu. Dia nak beza antara makna isim dengan makna masdar. Walaupun diiktiraf, dikritik masa tu. Tapi dia jawab, jawab akhir diiktiraf. Nah, ha. Naik lagi qudrat irada ilmu ha ilmu kelimah masdar daripada alima ya'lamu ilman kelimah apa masdar anak ha, jumu' kalau pakai mana masdar ilmu dengan mana mengetahui bahasa kampung tahu itu masdar adapun satu lagi dengan mana ismi apa ilmu apa iaitu ya satu sifat yang ada pada zat Allah yang sedia yakudi ha tu panggil ilmu arti pengetahuan iaitu makna isim nama sifat yang ada pada zat. Hak tu qadim, hak ni ha kena ke masdar. Ha masdar dia panggil takluk, panggil samarah, tukar kira pula tu. Tu makna masdar, makna isim. Gini lagi, hayat. Hayya, yahya, hayatan. Kelimah masdar. nah, kelimah masdar daripada hayya, yahya. hayatan. Apa arti kalau pakai makna masdah, artinya hidup. Hidup. Satu lagi makna isim, apa dia? Namu satu sifat yang ada pada zat Allah. Ha, itu artinya pehidup. Ha, itu makna isim. Itu pada yang beza oleh kitab Bakurah dia. Saya kata, apa siapa saya salah gini? Bukan salah kita, salah faham kita. Dia kena bos itu hujungnya. Kita ini salah. Ya, memang kita ini salah tapi salah oleh faham kita. <laughs> dia kena buat Itu lo tanggung ibarat dia. Supaya dia ibarat dia. Kitab Baqarah ni kitab yang salah. Ia ya, yang salah oleh paham kita. Kerana tak belajar kitab dia. Tak belajar di murid dia. Kita kata salah. Salah oleh paham kita. <laughs> itu lah. Supaya pada salah tafsir ayat tu lah. Ayat tu betul. Kita tafsir tak betul. Ha, itu. Ha, boleh apa? Hayya, hayatan. Dan sami'a yasma'u sam'an. Sam'an masdah. Bila mana masda Arti dengar. Dengar ani macam kita semua duk dengar suara ni. Dengar itu masda Bila tanya dengar akan apa? Akan suara. Nah. Nak boleh kedengar ada apa di kita? Satu sifat sama namanya ada pada Zat kita Allah Taala menjadi sifat sama di kita. Itu pakai makna isim. Artinya pendengar. Hanya kata bacaan ra tadi kalau kita. Tu makna isim tu sebab ada sifat pendengar itulah. Cik panjang mana iseng. Dengan dia kita boleh dengar. Ha, dengar tu mana masdar. Sami'atu Rasulullah SAW yakul. Telah dengar aku akan Rasulullah SAW. Musyikir. Eh bagaimana dengar akan Rasulullah. Tak ada dengar suara dia ada alih. Dengar, dengar dia. Dengar zat dia lah. Sebab ha, ulama dia tafsir mudah tu. Sami'tu Rasulullah ay sami'tu qawla Rasulullah. Kau dengan mana maku pula? Ha, aku dengar Akhir Rasulullah bukan dengar akhir Rasul. Dengar akan sebedaan dia. Apa lah? Ha, Sumpah ni. Ha, kalau tak, dia, mari mana? Mari dengar orang mengajar. Mari dengar orang mengajar. Tak ada dengar ajaran tak dengar orang tu. Ha, ini ni dengarkan ajaran yang dia ajar. Ha, saya gitu pula. Ha, tu panggil sami'a pakai makna masdah arti dengar ataupun mendengar. Satu lagi makna ismi nama satu sifat yang ada pada zat. Ha, artinya pendengar. Lakoh lagi dulu. Kalam. Ha, banyak atau banyak ada. Nanti dia kena ada kecuali pula tu. Dia ada kecuali tu. Saat ini Naya dalam tujuh tu mempunyai dua makna. Satu makna masdari, kedua makna ismi. Paya ada malaikat pula tu. Ha, tak ada habis ibarat. Ha, malaikat lafa basar. Ha. ha malaikat lafa basar baginya ismi juga. Apa? Basar artinya perlihat. Apa makna pelihak? Namu satu sifat yang ada pada zat yang sedianya. Itu panggil terjemah, arti pelihak. Itu makna isim. Ada pun melihat, ambil lapar lain. Absara yubusiru. Dalam dia guna lurah. Afala busirun. Maka tidakkah kamu nampak? Ha, melihat. Kita ambil pada absara yubusiru. Ibsar. Istimah lurah dia guna ibsar ada basar, pakai makna Masdar itu pakai makna isim nama bagi sifat erti melihat tapi kalau nak pakai makna melihat dia cakap dengan ibsar Ah, nah, afala tubsirun afala yubsirun banyak ayat-ayat kan? Ah, maka tidakkah melihat oleh mereka itu? Ah tu masdar. Ah, maka lah, apa basar? hanya pakai mana isim, pakai nama sifat yang ada pada zat. Adapun melihat dia pakai ambil daripada ibsar. Dengan sebab bersifat dengan sifat basar, Allah melihat, melihat dia guna ibsar. Nah, ha, dia kata mereka ada. Ha, lepas lagi. Habis dah. Cukup dah saya. ada apa? Patia kalam ni banyak lagi pecah. Hmm. Ah, masa ada lagi dengan janji tadi berapa minit lagi? 5 minit. Ah, ha, telur lagi. Telur insya-Allah pendek-pendek. Hmm. Hmm. Apa itu Hmm. Hmm. Apa? Apakah itu sorimah? Hmm? Hmm. Apa? Ap apakah itu tariqah? Apa yang kata tarekat, tarekat? Asal tarik, tarik apa biasa dah dengar ke muka. Tarik, tarik, tarik. Gak apa tarik? Jalan. Itu <tulio> dia. Jalan. Ha, tarik, tarik, tarik. Kita pun sepak. Ha, apa? Ya minta lalu jalan. Maka nak lalu boleh tidak ada jalan. Ha, kita nak buat kena tahu ke jalan. Ha, maka kita tak pandai buat jalan. Minta orang pandai buat jalan. Kita ada motor, ada kereta nak berjalan tak boleh tak ada jalan. Orang oh nak balik ke rumah pun tak ada jalan nak balik macam mana? Ha, kena ada jalan. Lalu tu minta tanah kamu sedikit bayar. Nak buat jalan untuk balik ke rumah. Ya. Ha. Ha, rumah kita pas ke belakang. Kamu aja nak tubik ke tembok batas besar. Tak ada jalan. Lagi ke mana? Kereta nak balik tak boleh. Motor nak balik tak boleh. Lalu tu minta buat jalan. Harap pandai buat jalan. Kita berjalan. Kita hanya berjalan, tak pandai nak buat jalan. Itu ada ahli tarikh apa yang kata, dia buat jalan. Ha, jalan aku untuk nak mengenal Allah, jalan aku untuk sampaikan maklumat hati kepada Allah, ni jalanan aku, yang aku ambil daripada ruku sanat, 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 sanat. Ni aku menimau daripada ruku, aku ambil daripada guruku syekh ni. Syekh ni ambil daripada gurunya syekh ni, syekh ni, syekh ni, naik sampai kepada sahabat, katakanlah, ini jalanan. Ayah ni pula, ha, saya ada berjalan ni satu jalan. Sanak dia, satu-satu-satu naik. Haa, tu dia. Malaikah bahasa tak ada sanak, dia berhubung, hak dapat jalan ilham. Sahabat bagi bagi orang yang murabi, kalau apa dia, bila dia nak minta, ha, ni hak ni, amalan ni tidak ada sanak. Cuma dia dapat secara melalui ilham. Ada melalui mimpi. Mari bagi pada dia, suruh baca ayat ini. Dia buka al Quran. Oh, dia tulis ambil. Kadang-kadang mimpi pula kamu baca yang ni. Seratus kali dia ya, buat amal. Hingga siapa dia takut buat amal ni Mungkin tak tahu ni. Dia cari muka, cari guru. tu tunjuk ajar macam mana dia mimpi macam ni, dapat macam ni, macam boleh dia kena amal. aja boleh. Maka kita minta ijazah dengan guru ini. Muntul ijazah amal yang aku dapat malam mimpi tapi nak melalui Sekiranya ada apa aku main merajaah dengan mu. Dia suruh cari guru dia tu. Kadang-kadang mimpi suruh amal, mu cari guru kata dia. Guru yang mursyid. Ha dia percaya guru walaupun tu tak ambil sanaknya dia. Cari guru supaya membetulkan apa amalan yang mari dalam mimpi ada melalui ilham, kita ambil. Ha, dia ambil ah dia betul. Baca supaya dia baik takut silap. Ha betul. Kami tak ijazah dengan dia. Ha, ada sanak tu pasal menerima dari guru, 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 guru. Dia panggil ada silsilah, rantai-rantai rantai yang macam tu. Itulah di antaranya. Nah, sahabat tu kalau orang yang mempunyai hak bahasa amalan tidak ada sanak, dia menyata ini saya dapat dengan jalan ilham. Saya dapat melalui mimpi. Sudah disahkan oleh syekh tu, oleh guru ini. Nah, maka dia amalkan. Apa? -apa? Kebimbangan takut silap jalan. Nah, itu je. Nah, itu asal. Tapi tujuan bukan sekadar jalan. Tempat nak sampai. Akam nah, hati kita ada. Tapi melalui jalan. Nah, kita nak dapat hasil melalui kerja. Nah, itu je. Ya. Maka bagaimana jalan kita nak cari kerja, kita tak pandai meniaga. Kita okay, cari program apa mahal dalam peniaga supaya dia tunjuk jalan. Cara saya berjaya dalam peniaga saya, lagu ni jalan saya. Ini cara dia. Bila tergina, ahli meniaga juga. Di sama dia. Dia nak cara lain. Ini saya berjalan lagu ni yang saya boleh apa dia berjaya dalam peniaga saya jalan macam ni. Itu tarikah dia. Ini tarik dia. Alakul liha, tak ada hal. Itu nah, tu pada asal begitu. Tapi kebimbangan kalau itu tidak ada guru takut jadi hak yang Dia pengen kata apa? Persaingan masuk satu kita bimbang kan? Ha, itulah. Sebab tu kita ada murabi. Ha, itulah tarik. Ha, untuk sampai kepada ha, maksud kita ya. Dekat hati kepada Allah. Senantiasa ingat kita kepada Allah melalui jalan. Kecuali hak orang Yang ditarik oleh Allah Ta'ala dengan tak melalui jalan. Masa melayang. Melayang. Cium. Tak apa, tak payah jalan ya. Dia nak balik rumah dia, tak ada jalan, tak apa. Tak ada jabatan, tak apa dia. Rumah dia sana sungai, dia balik sini sungai. Bila kelek cung. Tak apa rumah dia, dia nak oi Tak payah jalan orang tu. Itu ke? <tuh> tak nak payah jalan. Jalan bukan maksud utama. Maksud utama nak pergi sampai. Dia boleh sampai yang tak ada jalan, tak payah. Sampai ke batu bel, tak nak lalu tak jabatan dia. Sung. <tuh> laut dia pergi boleh. Ha. Ha. Itu dia. Asyik mau pergi sampai. tak tahu apa di bawah. Itulah banding macam itulah. Tetapi ghalik dia kebanyakan kita saat ini dengan melalui amalan. malaikat orang yang dijemput khas oleh Allah Ta'ala melalui majazub jazib ditarik oleh Allah Ta'ala. Walaupun tak ada ilmu zahir sedikit pun ditarik oleh Allah. Panggil majazub. Ha, itulah. Ha, sudah mulai ada. Cukuplah. Aa, dengan sekadar itulah saja dulu untuk aa, malam ini dan kita ada lagi aa, dua malam lagi insyaAllah subhanahu wa ta'ala dalam sambung pengajian kita berbentuk kita dan aa, beberapa soalan aa, seperti aa, begini dua malam lagi insyaAllah subhanahu wa ta'ala. Maka dengan aa, sekadar itu dulu cukup lah buat kali ini. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم انا نسالك السلامة والعفو والعافيه في الدين والدنيا والاخره والاهل والمال انك على اللهم أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين